Ini kerusi yang pernah disandang oleh Tengku Abdul Rahman Tun Razak tau Ini kerusi yang keramat yeah. Biasanya kita sebut institusi presiden, kita mempertahankan institusi presiden Kita tolak ke tepi Zahid Hamidi lah, kita mempertahankan institusi presiden Saya bertanding untuk jawatan kerusi presiden ni, kerusi keramat ni What have you done to the chair? Assalamualaikum. Kembali ke episod terkini Podcast Keluar Sekejap bersama saya Syarul Hamdan dan saya KJ. KJ, bagaimana uh, kehidupan 2-3 hari ini, Bagaimana melihat respon kepada episod yang hangat yang kita siarkan beberapa hari yang lepas? Episod yang telah pun kita keluarkan uh, yang lepas bersama dengan uh, MB Sanusi telah mendapat at least dari segi viewers lah di YouTube yang paling banyak dalam semua episod yang telah pun kita buat. Hmm. Dan uh, dia punya respons tu saya nampak uh, agak luar biasa. Luar biasa dalam erti kata ramai yang mungkin tidak kenal MB Sanusi sebelum ini dan mereka hanya tahu MB Sanusi daripada headline. Uh, dan juga daripada klip-klip yang pendek hmm. yang mungkin memberi karikatur yang tertentu tentang MB Sanusi ni. Dan uh, walaupun Sanusi telah pun uh, semenjak keluar sekejap uh, keluar di pentas ceramah dan uh, mengulangi beberapa kenyataan-kenyataan uh, yang berkontroversi, tetapi untuk episod keluar sekejap tu banyak komen yang saya baca yang menulis bahawa mereka sanggup menonton sampai satu jam setengah ya. dan mereka uh, tak pernah tengok sudut karakter Sanusi yang lebih uh, yang lebih profesional yang tak gila sangatlah uh, dan uh, mereka acknowledge bahawa sekurang kurangnya Uh, beliau ada perancangan tertentu untuk Kedah sama ada setuju ke tidak tentang Kulim Airport uh, dan perancangannya tetapi sekurang-kurangnya dia faham uh, dan dia ada perancangan saya um, melihat KJ bergantung kepada sudut pandang mana yang kita pakai dan sudut pandang mana pendengar pakai lah kalau dia penyokong satu side mungkin dia respon begitu, kalau dia penyokong side lain dia akan respon yang opposite uh, dan saya lihat ia sebenarnya cerminan kepada polarisation, dan polarisasi yang wujud dalam politik Malaysia sekarang ini. Uh, kerana saya dapatlah beberapa respon bukan hanya dalam media sosial tetapi uh, privately kan uh, melalui uh, message dan uh, WhatsApp dan sebagainya. Kalau grup yang saya tahu grup uh, tak berapa minat pada pas ni Uh, dia melihat wawancara itu Dan dia melihat episod itu Dan dia jam Dia jam bukan dari segi dia impress Dia jam dia kata uh, Saya tak merasakan apa yang saya lihat Dalam sejam setengah itu Akan membuatkan saya sokong pas mm -hmm. Dia membuatkan dia lagi jauh daripada pas Sebab pada dia Contohlah mungkin bukan soal KXP Bukan soal uh, isu air, kedah dan pulau pinang dan sebagainya Tetapi terutamanya uh, Ketidakmampuan MB Sanusi Untuk mengkritik Ataupun memahami kritikan terhadap Tuan Guru Haji Hadi Apabila kita lontarkan beberapa isu-isu perang budaya yang kenyataan-kenyataan uh, uh, Presiden PAS, dia lihat Ish, kalau MB Sanusi ini adalah uh, golongan yang sepatutnya menjadi cerminan lebih berbeza tentang PAS, kenapa dia tak boleh faham pun bahawa statement-statement ini adalah statement yang berbahaya. Bila kita contohkanlah beberapa isu tentang uh, rasuah ini adalah uh, bukan Melayu yang majoriti dan sebagainya, dia double down. Uh, jadi hal-hal inilah yang saya uh, Saya rasa lah Mencerminkan polarisation uh, Saya secara peribadi Saya rasa menarik apa yang kita uh, Pertontonkan Dari segi sudut Berbeza lah uh, uh, M.B. Sanusi itu sendiri uh, Cuma poin saya ialah Bila saya lihat respon Kita cakap tentang respon dulu uh, Menunjukkan betapa terpisahnya uh, Malaysia ni Mengikut bubble dan segmen masing-masing Saya melihat mereka yang atas pagar setelah menonton dan mendengar episod yang lepas lebih terbuka sebenarnya kepada pas ya memang betul ramai juga yang mengatakan bahawa mereka agak risau uh, berkenaan dengan segmen perang budaya uh, komen MB Sanusi berkenaan dengan kenyataan tuan guru presiden pas yang mana saya telah highlight iaitu mereka yang bekerjasama dengan DAP contohnya walak dengan uh, non-muslim ya. Bukan ya, Islam dan ini diharamkan oleh agama. Uh, tetapi mereka faham bahawa itu memang PAS. Dan mereka faham itu memang worldview PAS. Yeah. Dan akhirnya PAS akan kata, Pertamanya kita walak kepada uh, pimpinan PAS. Dan kedua, Uh, kalau hampa tak faham memang ini akhirat <laughs> uh, wawasan yeah. lah, ataupun yeah. akhirat punya pertimbangan yeah. so they accept that they said okay itu memang uh, PAS punya worldview dan tak ada apa yang boleh dibuat tapi mungkin mereka harap bahawa PAS di samping PAS kekal dengan worldview tersebut PAS boleh banyakkan lagi um, urusan duniawi lah mm. perancangan, <laughs> dasar, yeah. pembangunan Uh, dan mereka melihat kalau itu dapat mengimbang uh, kepada world view yang yang uh, berteraskan kepada akhirat dan sebagainya uh, pas menjadi lebih acceptable itu tu pandanganlah yeah. yang kita kita dengar even of AGJ ini kita kita cakap tentang kita pula lah. mungkin boleh share sikit saya punya pendirian ataupun respon secara peribadi Memang apa yang KJ katakan tu tepat world view tu lah world view yang dipertontonkan beberapa hari yang lepas melihat uh, antara kita bertiga ni uh, a different world view uh, dan saya menghargai bila kita dapat secara dekat dan secara uh, apa ni terbuka uh, menunjukkan uh, world view yang berbeza tetapi world view yang berbeza itu perlu diterima bahawa ada segolongan orang Malaysia rakyat Malaysia termasuk Rakyat Malaysia Muslim Yang akan boleh terima Worldview sure, PAS sure. ini of So course. that's where um, Saya fikir Kadang-kadang ada Tak faham lah Orang PAS tak, Kadang-kadang orang PAS Kena faham Bahawa there are Muslims Who cannot accept This kind of worldview for now Yeah of course Right? Yeah. Um, selagi Bukan for now pun They just cannot accept it yeah. Dan dia Bila dia tak accept tu Doesn't mean he's less Muslim no? It's betul. just a different Read betul. of Islam yeah, yeah. Uh, yeah. Tapi pada masa yang sama Yang tak sokong PAS pun Kena faham Dan kena ikhtiraf Dan kena respect And I respected How much dia, dia lah, as much as possible dia betul-betul berpegang uh, kepada pendirian tersebut. Yeah, I, I think say, that that was very... saya rasa itu uh, trademark pass lah mm, mereka. Dia tak compromise. Dia tak akan compromise. Uh, tapi pada masa yang sama, Syarif, kita kena akui juga bila kita cakap tentang Veltan Shaung ni ataupun hmm. worldview, hmm. ada juga uh, orang uh, Melayu ataupun rakyat Malaysia uh, yang tak setuju dengan worldview yang dibawa oleh parti lain. Yes, Contoh, uh, DAP punya worldview. Yeah, yeah yang lebih berteraskan kepada yeah, sekular. So uh, akhirnya uh, akhirnya um, pengundi itu uh, dia akan mengundi atas pelbagai sebab. Hmm. kadang dia akan mengundi ber berteraskan kepada world view. Hmm. Uh, tetapi ada masa juga yang mereka akan mengundi berdasarkan kepada kepentingan lain. Yes. Contoh kenapa dulu penyokong-penyokong uh, barisan alternatif sebagai contoh Uh, dan sebelum pakatan harapan apa uh, barisan Bar alternatif pakatan, uh, pakatan rakyat ya yeah. yeah. boleh undi pas yes ya will view sama view sama yeah. the worldview view was the same hmm. pas never change the worldview view hmm. remember yeah. sanusi pun kata yeah. they, mereka tak pernah tukar dan world... ada penyokong DAP pegang PAS dan sebagainya yeah. <laughs> so so uh, pemundi uh, adalah uh, rational yeah. rational actor dia akan mengundi berdasarkan kepada self interest Right. Kadang-kala -kadang dia akan melihat kepada worldview dalam keadaan di mana mungkin self interest itu uh, terkesan disebabkan isu-isu hmm. uh, budaya dan sebagainya, agama dan sebagainya. Tapi kadang-kadang bila there's a greater enemy, hmm. masa to be end, uh, mereka sanggup yeah. untuk ketepikan worldview tersebut. Right. Uh, mungkin satu lagi bacaan ataupun sudut pandang ialah um, mungkin ramai pengundi yang dah terima hakikat tak ada parti yang betul-betul mewakili world view dia 100%. Ya. Yeah. Yeah. I don't know you UKJ but sometimes I feel that way. Mm. Right now, uh, tak ada satu parti nak kata saya nak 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 sokong this side ke that side because world view pun tak juga kita ada kita lebih ada nuansa dan sebagainya. Yeah. Uh, dan pada masa yang sama mungkin ini iktibar pada mana-mana parti termasuk PAS kalau boleh kita secara rendah diri cadangkan apa yang KJ contohkan tadi ada sejarah yang tak berapa lama di mana orang yang tak sokong Worldview PAS pun masih boleh mengundi dia. Yeah. Berdasarkan kaedah dan pendekatan politik yang lebih menyeluruh, yang lebih duniawi juga. Ha, jadi itu yang mungkin boleh kita sampaikan kepada kawan-kawan kita Absolutely. kat PAS. lah. Absolutely. Dan uh, berkenaan dengan isu-isu lain ringkas sajalah sebab hmm. uh, kita just nak buat uh, reflection sikit berkenaan yeah. dengan episod uh, MB Sanusi. Um, untuk isu seperti KXP dan sebagainya saya, saya ada baca lah ramai yang yang uh, kagum yang terkesima dengan perancangan uh, MB Sanusi ada juga yang dismiss uh, hmm. kata ini tidak feasible dan sebagainya saya rasa dalam hal ini the professional thing to do Syaril is to consider the proposal yes Ha I just tak perlu kita dismiss tak perlu kita pun kita pun tak tahu what the forecast is we don't know the paper so uh, yeah. Yeah, we're not so, in a position sebenarnya so, untuk kata bagus So yeah kan? so untuk yang tulis dalam uh, ruang komentar dan sebagainya kata ni cadangan yang yeah. bodoh tak feasible dan sebagainya saya sebagai bekas menteri saya sebagai bekas pengarah ekonomi dalam hal sedemikian selalu hmm. kita akan tengok proposal yeah. dan kita akan minta EPU dan sebagainya dan uh, kementerian pengangkutan semua kementerian yang berkenaan lah miti uh, untuk um, membuat kajian yeah. dan memberi ulasan sebab kita boleh bagi pandangan secara menyeluruh berdasarkan yeah. konsep and conceptually uh. nak kata benda tu salah saya tak tahu apa yang yeah. nak kata betul salah not yet and the point Charil is that mm. yang pertamanya ini memang ada dalam perancangan NCIA Northern mm. Corridor yeah. ini adalah perancangan so, dan rancangan daripada dulu dan yang ketiga the most important thing Charil at least he's trying to do something yes untuk yeah. menjana pertumbuhan yeah. Kan? Yes, correct. Ramai yang kata aku fokuslah kepada benda-benda lain tapi dia menteri besar. He he has to try to do something, yeah? Dan dia mendedahkan juga, dia mengingatkan kita bahawa semua parti pernah ada saham dalam mempromosikan KKP ini sebelum Absolutely. ini. Absolutely. Uh, last thing on Sanusi, um, elok saja dia datang ke hmm. keluar sekejap. Uh, dah nampak apa feedback pun agak bagus, terutamanya di kalangan macam Syariah katalah ada bubble yang tak setuju, ada bubble yang setuju. Tapi saya nampak bubble yang setuju tu agak besar. Hmm. Uh, tetapi he ran straight into controversy. So uh, selepas uh, tampil ke uh, pentas keluar sekejap, dia pergi pula ke pentas ceramah di mana saya tanya soalan, uh, you ni di pentas ceramah ni kadang-kadang cari pasal dan dia memang cari pasal lah. Uh, dia telah uh, memberi apa? membuat ucapan walaupun dia sebut uh, bahawa kenyataan dia di diputar belit Uh, tetapi uh, saya nampak uh, kenyataan itu agak sedikit em um, tidak beradablah hmm. terutamanya uh, terhadap merujuk-merujuk uh, ya dia kata bukan merujuk tapi kita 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 ya. tahu lah ya merujuk kepada kebaduli Sultan Selangor uh, dan uh, sebenarnya bukan uh, kami dikeluar sekejap saja tapi Musyidul Ampas uh, Ustaz Hashim Yasin uh, juga uh, Ustaz Hashim juga telah pun uh, memberi nasihat Uh, bahawa uh, jangan ya jangan uh, supaya jaga percakapan di pentas politik jaga adab lah. So saya harap bahawa uh, MB Sanusi akan uh, berhati-hatilah bila dia membuat ucapan dan, dan sekarang ini tengah tengah disiasat. Ya. Saya lihat ia kecuaian lah. Ya. Kecuaian. Kecuaian yang datang daripada manusia. Um, saya lebih uh, betul benda yang perlu disiasat kerana ia merujuk kepada uh, Sultan uh, Selangor. Uh, dan dah tentu akan melukakan hati uh, rakyat negeri Selangor dan, dan institusi raja dan sebagainya uh, cuma bila saya tengok balik statement itu I think it was callousness lah dalam, dalam dia nak menyampaikan uh, perkataan ataupun sentence itu, ayat itu uh, dia tak fikir bahawa eh bila kalau aku cakap macam ni maksudnya merujuk kepada Sultan Selangor yeah, yeah. dia lebih sebenarnya nak balun kepada Menteri Besar Selangor, Menteri Besar Selangor dan yeah. kononnya Menteri Besar Selangor Jokia. ni ha, dia, dia pakai Jokia. ayat yang mungkin nila tak manis tapi tu memang style dia dia tak sedar bahawa sebenarnya ada rujukan kepada institusi raja jadi lebih kepada kecuaian yeah. Kita lihatlah bagaimana yeah. siasatan ni saya akan cakap personal kepada MB Sanusi tetapi saya nak cakap juga di atas uh, episod dalam episod keluar sekejap saya rasa kalau MB Sanusi jaga adab sikit tak hilang uh, dia punya hmm. bisa dia lah uh, saya tahu dia ada ada sedikit karakter bravado dan sebagainya. Tapi kalau dia jaga adab dia sikit. <laughs> there are some people who said that about you. <laughs> <laughs> kalau dia jaga adab dia sikit. And if he minds his uh, words a little bit. Uh, Saya so rasa uh, it's yeah. not going to take away from that sure. gangho ho character that uh, that dia suka. Dan dia kata you know be yourself. Hmm. Dan juga yang orang ramai agak uh, minat yeah. kepada dia. Yeah, I think that's a fair point. Yeah? Okay, so uh, other news mm. on uh, PRN, PRN dah semakin uh, hampir Syarul. Uh, semakin hangat sekarang ni. Ada apa-apa uh, perkembangan yang Syaril nak nak mengulas berkenaan dengan PRN kita ni? Ya, yeah, um semalam, semalam dari hari yang kita record ini, uh, parti muda telah oh. mengumumkan empat, ya, tak silap saya, empat calon untuk Don Selangor. Dan akan ada lagi lah mungkin uh, siri pengumuman-pengumuman untuk tempat-tempat lain ataupun negeri-negeri lain. Uh, empat orang yang dibariskan untuk bertanding dalam empat kerusi. Uh, saya fikir ini hanya parti pertama untuk buat pengumuman-pengumuman sebegini. Dalam hari-hari yang mendatang uh, akan ada tarikh-tarikh uh, lain untuk parti lain. Tak silap saya, barisan nasional ataupun... UMNO lah sekarang Sebab Barisan Nasional MC MIC tak bertanding kan Ya. uh, UMNO akan mengumumkan calon dia pada 21 hari bulan So minggu depan uh, Pelbagai 100 kursi kan? 100 kursi? Um, tak silap saya Presiden AMNO telah sebut bahawa 100 100 lebih 100 lebih, uh, 100, berusia. uh, lebih kurang 100 lah kita bundarkan kepada okay. 100. Senang kita, nanti kita nak buat percentage nak sebab dia 100. Ya, out of 100. Yeah, zero out of 100 is 0%. <laughs> contoh, contoh. contoh hmm. Uh, kita lihatlah bagaimana prestasi parti-parti tapi akan ada banyak masa untuk kita mencampiaran. Cuma kita ya. nak cakap tentang kandidat ni, ha. tentang calon-calon uh, parti muda dari baris keempat yang um, termasuk seorang cikgu, ada Uh, beberapa lagi tokoh muda lah yang mungkin belum lagi mendapat ehm um, uh, Perhatian nasional Dia seorang Dia punya setius agong ha, Amir, Amir, Amir Hadi Amir Hadi ya. Yang adalah Sedikit rekod Dalam social media Dan ya, sebagainya ya. Uh, But for the most part Mungkin belum lagi Dikenali sebagai figura nasional Tapi it's okay yeah, Give them a kerana chance Kerana ramai calon <laughs> Yang masuk dalam Mana-mana pilihan yeah. raya tak ada, tak ada Standing pun Dari segi exactly. National um, Ni kan standing Ataupun Saya terkenalan. suka sebab ini Bagi pentas kepada bagi pentas uh, Kepada orang muda Kepada orang baru yeah. Untuk bertanding uh, Dalam soal Parti lain Yang kita yang kita nak menantikan um, bila kita tengok agihan kursi cara nak ya. cakap pasal muda boleh tak sure. ha. so saya ada terbacalah sikit uh, dalam media sosial tentang muda ni so mereka telah umumkan uh, empat calon di Selangor dan kursi hmm. yang mereka nak bertanding hmm. ya kawasan mereka nak bertanding um ada respons yang agak uh, pedas daripada penyokong-penyokong PH sebab muda nak bertanding di kerusi yang disandang oleh PH dan mereka kata oh ini akan pecahkan undi dan memberi kelebihan kepada PN jangan kacau ini kerusi PH yang pertamanya saya nak tanya sejak bila kerusi-kerusi di walaupun penyandangnya adalah PH sekarang ni sejak bila kerusi ni adalah kerusi PH ya. ataupun kerusi PN bila datang kepada pilihan raya kerusi itu tak dikosongkan ya. it's not your seat tidak turun temurun pH ataupun PN ataupun AMNO. Dan uh, muda ni ialah mereka kata oh ini sebab muda punya uh, muda punya pengundi ni uh, adalah pengundi-pengundi uh, yang boleh undi PH juga. Mereka pergi kepada crowd crowd ataupun market yang sama, hmm. market segmen yang sama. Tapi muda akan saya kalau saya di pihak muda saya saya akan tidak saya tidak setuju. Saya akan kata kita bawa Uh, proposition ataupun kita bawa pendekatan yang berbeza daripada PH, sekarang sebab muda akan kata kita tidak akan bersekongkol dengan you know yeah. dengan kleptokrat sebagai contoh uh, itu bezakan kita dalam perbezaan yang sangat besar. Yeah. So saya nampak uh, pandangan dan juga respon daripada penyokong penyokong PH ni uh, agak uh, pertamanya tidak adil sebab kursi itu dah dikosongkan anyone can contest uh, dan yang kedua don't be so sure lah that uh, that your market segment is the same as muda. Yeah. They're trying to tell you something here. Yeah. yeah? Uh, betul. Teru dan dan satu lagi sudut pandang KJ ialah um, tak tepat untuk mengatakan kalau muda dapat undi ni semuanya adalah orang yang sepatutnya undi PH. Yeah? Kerana kalau lihat rekod data kebanyakan pengundi muda Sokong Perikatan Nasional dalam GE15 hmm. Dan itu juga yang diserang muda lah Oh you tak dapat deliver dan sebagainya Pengundi itu, itu muda dari segi umur lah Bukan yes. pengundi muda yes. parti Pengundi berumur muda Pada PRD15 Kebanyakannya uh, Mengundi Perikatan Nasional Kedua Pakatan Harapan Last sekali Barisan Nasional Tetapi maksudnya Kalau muda masuk Dan marketnya Parti muda masuk marketnya Adalah orang berumur muda Katakan Maka tak salah untuk mengatakan Bahawa ia boleh mencuri undi PM. daripada Perikatan Nasional yeah. jadi penyokong-penyokong Pakatan Harapan ni jangan jumut sangat lah yes. ada kemungkinan sebenarnya kalau you fikir taktikal dan you fikir politik you tak fikir prinsip sekarang ni kan kalau you fikir politik pun muda masuk ni boleh membantu you yeah. so, sebenarnya lah kalau you fikir begitu tapi bagi saya uh, ini buk, uh, soal taktikal dan tu nombor, nombor dua lah yang pertama ialah Akhirnya, kita pernah bincangkan ni, akhirnya muda dan parti muda uh, berani menampilkan diri sebagai third force. Untuk PRN ni, clearly third force. Dia tak berpihak pada mana-mana pihak dan dia tak masuk mana-mana coalition. Uh, mungkin keputusan tidak akan positif untuk mereka. Saya sebut dalam wawancara yang berbeza, saya kata, mungkin wipe out. Mungkin kalah semua. Wawancara oh, apa tu? Ada podcast lain? Uh, tak, tak ada podcast lain, jangan risau. Okay. Saya okay. bukan okay. macam ni, ada FM ada ni. Saya satu je. Saya setia pada close kejap. <laughs> Um, apa ni <laughs> but I was asked in the interview. Uh, saya merasakan bahawa prinsip itu yang perlu diraikanlah. Mm. That finally we have somebody who is bold enough to do it. Uh, betul pejuang pernah cuba buat tapi dia dia tak membawalah konsep third force ni. Pejuang sampai last minute masih lagi mahu menjadi sebahagian daripada uh, parti yang melanggar ataupun tak nak bersama dengan UMNO dan BN. Yeah. Muda yeah. sebelum ni betul-betul bersama PH. Ni kali pertama yang nampak ada ada satu parti ketiga lah. Dan kalau dia kalah semua sekalipun, uh, game yang mungkin Syed Saddiq dan juga parti muda mainkan ini adalah game 10 tahun, 15 tahun. Yeah. Kalau dia ada mindset begitu, I think it's worth it. Hmm. Cuma, satu perkara yang perlu diselesaikan, um, pertikaian yang perlu diselesaikan, mungkin selepas PRN ni, uh, saya, saya ingat Saddiq dia kena buat keputusan berkenaan dengan pendirian dia di peringkat federal. Uh, hmm. Yang ini saya setuju dengan... Uh, dengan pengkritik, pengkritik pengkritik dia dengan PH lah dia mengatakan bahawa you cannot have your cake and eat it maksudnya di peringkat federal dia dia sebagai satu-satunya ahli parlimen daripada muda hmm. uh, adalah sebahagian daripada kerajaan perpaduan uh, tetapi di PRN uh, dia dilawan what is this cake though? Sebahagian yang mungkin peruntukan. I don't know peruntukan menteri. Ada MP saya tak pasti sama ada dia dapat ke tidak tapi uh, I suppose that, that that would be it mm. uh, ataupun ialah uh, bila bersama dengan kerajaan ni macam-macam adalah <laughs> uh, right. Whatever it is lah. Mm. So uh, yang itu ya yeah. yeah, yang itu mungkin uh, mungkin boleh kita jemput dia untuk yeah. uh, memberi jawapan. Boleh? Mungkin kita, kita, kita nak cuba jemput beberapa lagi tokoh. Um, yeah pati untuk PRN ini mungkin Said yeah. Said salah seorang yang boleh kita fikirkan uh, so kalau keluar nanti gambar dari belakang tu dah tak payah surprise <laughs> tahu masalahnya uh, ramai yang kita jemput ni dia bila-bila uh, dia kita ingat orang tak nampak orang tak boleh baca <laughs> tapi... itu satu tapi ada ramai yang yang uh, kita jemput dia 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 nak datang tapi oh. last minute dia tak tak nak tak, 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 tak nak datang pula uh. so kita harap last minute uh, ada orang cakap jangan datang ah uh, mungkin mungkin mungkin, mungkin. <laughs> tak uh. apa <laughs> tapi okey berbalik pada soal PRN dan calon-calon KJ, ada juga kita fikir tentang 21 hari bulan ni lah calon daripada Barisan yeah. Nasional mungkin nak bangkitkan uh, kalau di Selangor lah misalnya contoh kita selalu bincang tentang seorang yang kita minat ataupun nak nak lihat iaitu Tengku Datuk Sri Zafrul. Dia, uh, dia yang boleh menang Amno um, ni di di, uh, di di di, di, Selangor. Selangor yang uh, sebagai, baca, calon lah, sebagai calon lah. KJ baca dia dia yang lebih favorite lah untuk menang. Yeah. Saya baca pula takut um, mungkin ada usaha untuk blok dia. Saya tak terkejut KJ ya, sebab macam KJ katakan ada ada potensi lah, ada kemungkinan Uh, dipikirkan dia boleh jadi menteri besar untuk pihak AMNO di Selangor. Jadi mungkin itu tidak menjadi perkara yang selesa untuk mana-mana pihak termasuk dalam AMNO sendiri yang mungkin tak berapa nak ke dia. Uh, dan yeah. saya boleh bayangkan there might be a situation yang walaupun dia adalah calon yang boleh menang, uh, di kerusi yang yang boleh menang, uh, tetapi mungkin ada kemungkinan kalau dia di drop ataupun di block kita I mean lah. kita spesifik lah di keluar sekejap ni. Okey, Pengerusi Perhubungan AMNO Negeri Selangor adalah saudara Datuk Megat Zulkarnain Omadin ya. Beliau adalah ketua AMNO bahagian Gombak dan juga setiausaha politik kepada Yang Amat Berhormat Datuk Si Ahmad, Ahmad Zaid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri. Megat adalah juga penyokong kuat kepada Datuk Si Najib Razak Bosku Uh, dan uh, beliau, target beliau Let's be honest lah Target beliau adalah untuk menjadi timbalan menteri besar mm. okay? uh, Dan uh, beliau target untuk bertanding state seat Mungkin dekat Gombak Dapat sifir dia, dia undi, uh, Campur undi BN Campur undi uh, Pakatan Harapan mm. Dia akan menang mm. uh, Lepas tu uh, dia akan minta supaya dia jadi timbalan menteri besar Dia tahu dia tak boleh jadi menteri besar uh, Sebab uh, menteri besar tu akan datang daripada uh, Pakatan, Harapan. Pakatan Harapan Kecuali Kecuali Zafrol menang. Hmm. Kalau Zafrol menang, ada kemungkinan walaupun UMNO menang satu dua kursi dia boleh jadi menteri besar, ya sebab Zafrol um, ada kapet ajaib uh, dan dia boleh terbang hmm. untuk menjadi menteri besar. Megat takut, keadaan tersebut. Sebab kalau Zafrol jadi menteri besar dia tak akan jadi timbalan menteri besar. Yeah. Dia kena bagi timbalan menteri besar kepada uh, PH. Uh, kepada kalau ada lah timbalan menteri besar. Uh, timbalan menteri besar ni jawatan yang uh, boleh ada Dan boleh, tak, tak ada pun Tak apa Ya Pernah ada dalam Selangor Dan sekarang ni memang tak ada So that's the Apa yang saya yeah. ada Kata dari segi kiasat, Saya cuma nak Bagi spesifik lah That's the problem. So bagi saya Kalau saya mengat Elok saya block Dan uh, bunuh Zafrul Walaupun uh, ini peluang Untuk UMNO jadi MB Ya yeah, Sebab kadang -kadang saya nak UMNO jadi Timbalan sendiri, MB Kadang-kadang UMNO sendiri Akan block UMNO Daripada jadi MB itu... Macam ni macam UMNO, block, UMNO jadi PM pun ada juga Dia tak suka UMNO hmm. dah jadi PM Ada ha. satu ketika tu ha. Bubah, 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 bubah. Ya. Ingat tak tak berapa lama Sebab Oh ya ha, ya. Tapi ya. sekarang ni bukan PM tu bukan daripada Amno tapi Amno lagi yes. lagi best dengan PM. Ya. Yeah, yeah. yeah. Realiti so, lah. Jadi Amno tak semestinya pro Amno. Absolutely. So Amno triumvirate Amno di Selangor ni uh, Megat Zulkarnain Pengerusi dan Johan Ulu Langat uh, dan uh, Mutalif uh, hmm. Adik Aziz. Tiga orang ini ni. tiga triumvirate Amno uh, yang control dekat Selangor ni. Dia dia memang tengah mark Zafrolah. Dia tahu kalau Zafro naik, Zafro akan jadi Pengerusi Perhubungan dan uh, dia out lah. I think to be fair to Zafro, Dia tak pernah Nak sangat jadi MB Yang kita faham Kita tak, tak, tak tahu Tak tahulah Tapi tak pernah pun dia mengatakan Ataupun menunjukkan Ambition dia sebegitu Saya lihat Kadang-kadang ada yang takut Bayang-bayang Ada yang takut bayang-bayang uh, Dan Dalam ketakutan Bayang-bayang itu Mungkin ada usaha Sebegitu Ataupun GJ Untuk Untuk Surprise people Dia boleh letak Zafrul Di tempat yang susah Mm. Uh, yang yang dia data dia sendiri menunjukkan susah nak menang ni. So what do we do? We put him, fill him so kita, orang tak boleh kata kita block dia. Yeah. Tapi kita pastikan dia letak dalam tempat yang susah dia menang. Which we know juga is an MO Yes. Yes, yes. <laughs> tapi up, no. tapi saya saya rasa Zafro pun boleh baca benda tu. Hmm. Dan kalau dia nampak bahawa dia, tempat tu dia dihantar untuk disembelih dan yeah. uh, dia akan buat uh, tactical retreat lah yeah. uh, untuk just kekal sebagai senator sekarang ni. Ya. Okay. Yeah? Okay, kita akan take a break dan kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod ke-35 keluar sekejap. Eh uh, uh, satu lagi topik yang kita nak kupas adalah pertemuan, pertemuan PMX Datuk Seri Anwar uh, bersama dengan uh, Mas Elon ataupun uh, Elon Musk, eh uh, iaitu um uh, founder, uh, pengasas uh, kepada Tesla uh, dan juga SpaceX. Uh, dan juga sekarang ni pemilik uh, Twitter. Twitter, Twitter, ya. Yeah. Yeah. Dan uh, yang of dalam course, ancaman, huh? Twitter sekarang dalam ancaman. Ah, daripada threats dan mm -hmm. sebagainya. Threat, threatened by threats. Yes. <laughs> uh, dan uh, sudah pasti uh, mesyuarat ini ataupun pertemuan ini telah pun uh, mengundang uh, reaksi yang pelbagai. Uh, terutamanya yang mempersoalkan Mempertikaikan format uh, pertemuan tersebut ya yeah, hmm. uh, iaitu format maya bagi saya Syaril tak ada masalah ya yeah. hasil yang penting outcome yang penting uh, tak penting sama ada pertemuan itu berlangsung secara uh, real ataupun face to face yeah, uh, saya, ataupun saya rasa secara betul. maya saya setuju uh, KJ dari segi outcome tu yang paling penting kan hmm. keberhasilannya cuma mungkin bagi yang sinis uh, dia soal sebab PM ada flex sikit dia ada flexing sikit ah uh, kan minggu lepas uh, dia dia kata oh Elon Musk akan berunding dengan saya ah, okay. uh, jadi akhirnya okay. orang, mungkin orang ingat ni perjumpaan macam mana Elon Musk jumpa dengan Jokowi hmm. tapi akhirnya dia just zoom meeting tapi tak apalah zoom meeting ataupun online meeting tu tak penting yang penting adalah outcome ya yeah, betul uh, mungkin ada ada sikit flex lah uh, hmm. dalam politik ni um, Syaril saya selalu berpandangan bahawa kita manage expectation dan yes. uh, ini kita mengurus uh, uh, harapan dan ekspektasi kalau kita flex uh, dan tiba-tiba benda tu uh, apa virtual meeting mungkin ada buka ruang lah sikit Yalah. kepada yang sini ni yang sinis. tapi kita tengok kepada hasil uh, dan saya nampak hasilnya Cheryl uh, diumumkan beberapa perkara bahawa of course yang pertama benda lamalah iaitu Tesla akan buka pejabat di sini di Selangor kalau tak silap saya dia akan buka uh, showroom untuk kereta di sini uh, hmm. mungkin ni benda-benda yang uh, kita dah tahu dah ya yeah? yang yeah. Tengku Zafrul pun dah umumkan yeah. jadi dari segi pengumuman tu tak ada Pengumuman dari segi berbilion-bilion uh, dari segi uh, kilang Tesla ataupun uh, uh, kilang assembly Tesla uh, R&D pun tak sebut. Tapi, tapi biasanya Cheryl uh, pertemuan macam ni dia mungkin akan membuka ruang kepada perbincangan yang selanjutnya dan saya tengok semalam uh, Tengku Zafrul pun hadir dalam mesyuarat yang ya. Maya tersebut. Mungkin, mungkin ada syarikat pernah jadi pengarah ekonomi. Mungkin daripada sini akan ada uh, perbincangan uh, uh, lanjutan daripada pegawai-pegawai dalam Tesla, Starlink, yang dia punya uh, syarikat satelit dan sebagainya yang lebih konkret nanti hmm. diumumkan. Saya pun nampak ada yang menyindir dalam dalam Twitter ya. <laughs> dalam Twitter ada yang menyindir kata eh macam tak berapa hebat pun. Mm. Uh, tapi saya setuju dengan apa Gajah kata. Sebenarnya mungkin kena kena ambil positif lah. Mungkin dalam mesyuarat pertama, perjumpaan 25 minit itu, uh, online meeting itu, mungkin tak sempat untuk uh, menggariskan exactly pelaburan apa mm. yang akan masuk. Yang diumumkan hanyalah showroom. Uh, bukan showroom lah. Jual kereta dan juga service and experience center which we have known already. Ada ramai yang dah queue up ke saya ke sebelum ini mm, yeah. untuk untuk interview untuk kerja yeah, so that's not news uh, tapi harapan harapan adalah mungkin apa yang tidak diumumkan dalam press release itu ialah uh, dalam masa ke depan ada pelaburan dan saya rasa pentinglah kalau tak kalau setelah 3 bulan 6 bulan tak ada apa-apa pengumuman konkret dari segi pelaburan ber, uh, berkaitan dengan Tesla ataupun uh, SpaceX dan sebagainya Yeah. Maka sindiran yang kita lihat dalam Twitter hari ini akan menjadi kenyataan dan nyata. Lah. Yeah. Sekarang ini orang menyindir sebab there is no clarity on what the investment is. We are saying give it time but after X number of months if there's really nothing and yeah. it's just jual kereta dan servis then of course. Uh, ada asaslah kepada sindiran itu. Ya, yeah. so kita dah, saya rasa banyak excitement semalam bukannya Tesla tepat, tapi juga SpaceX hmm. uh, sebab ini um, syarikat satelit dia dan uh, ramai yang excited sebab uh, SpaceX dapat membawa internet uh, yes. broadband ataupun high speed internet uh, melalui satelit yeah. uh, kepada kawasan-kawasan yang mungkin. Uh, Uh, pedalaman uh, ya. kawasan terpencil dan sebagainya uh, dengan kadar yang lebih laju dengan uh, harga yang uh, lebih lebih rendah. Cuma Cheryl uh, uh, ini lebih kepada uh, light-hearted lah hmm. uh, ramai yang uh, memberi analogi uh, Mas Elon ni uh, dengan Tony Stark. Uh, iaitu iron man ya yeah. uh, dan ramai yang juga kata uh, apa uh, mas elon dia based his persona on, on tony stark hmm. dan yang menarik syarul ada yang ada yang betul-betul lah semalam uh, mereka kata suatu elon musk uh, bertemu dengan bermesyuarat dengan pmx hmm. dia boleh keluarkan 45 tweet Siapa Elon Musk? uh ha. Pada masa yang sama. Time <laughs> pada yang masa sama. Yang, pada yang masa, okay. time stamp dia pada masa yang sama. Okay. So ada yang sini kata uh, dia tak ambil serius dia tweet masa <laughs> perjumpaan dengan dia. Dan tweet tu tak ada kena mengena dengan perjumpaan ah, tak, lah, tak, ada, tak ada benda, benda, lain. benda lain. Apparently benda lain wow, lah. Uh, okay. Yeah. So sama ada jari dia boleh uh, apa boleh bergerak sebab tanpa kita agak yakin bukan bu, uh, kita agak yakin yang tweet untuk Elon Musk ni adalah Elon Musk lah yes, bukan yes, pegawai yes. dia. No no no. <laughs> so that means he was tweeting during the meeting. I or? don't know. I don't know. <laughs> But the anyway, the timestamp suggests that it happened yeah, during okay. the same time. Okay, Syaril just uh, satu lagi uh, berkenaan dengan isu ekonomi sikit Ah uh, ini adalah uh, satu kenyataan yang dibuat oleh PM beberapa hari yang lepas malam mungkin. Uh, di mana uh, mungkin nak bagi penjelasan berkenaan dengan isu ringgit ni sebab ringgit sangat lemah, sangat lemah uh, antara yang terlemah-lemah-lemah uh, mata wang di Asia Tenggara. Uh, so PM of course dia, dia nak jawab lah. So dia kata antara ringgit jatuh sedikit dengan beban kepada rakyat. Saya pilih untuk menyelamatkan rakyat daripada kedudukan ringgit kata perdana menteri Datuk Syaikh Anwar. So dia buat binary lah. Hmm. Dia kata Uh, ringgit ini lemah uh, sebab uh, jurang antara kadar faedah di Malaysia dengan kadar faedah di antara lain di Amerika Syarikat terlalu uh, tinggi dan dia buat keputusan untuk tidak menaikkan kadar faedah OPR ya sebab dia tidak mahu membebankan rakyat Malaysia dengan pembayaran hutang pembayaran uh, kadar faedah yang meningkat so dia, dia dia cakap begitulah dia kata kalau kita nak kukuhkan ringgit kita naikkan OPR bila naikkan OPR orang yang nak simpan ke Malaysia uh, simpan duit mereka ataupun melabur duit mereka uh, mereka uh, akan datang ke Malaysia sebab jurang dia tak terlalu besar kalau tak dia akan hantar ke negara di mana interest rate dia tinggilah pulangan hmm. dia lebih tinggi hmm uh, Syaril <laughs> Saya berpendapat bahawa uh, uh, ni Pilihan yang dibuat oleh PM ni problematik Tak berapa tepat hmm. Mungkin Syaril nak mulas Ya yeah, ni Saya nampak macam Standard lah uh, PMX ni dia hebat banyak benda Antaranya adalah dengan ucapan dia Dia consumer politician in many ways And one ways ialah membayangkan macam KJ katakan Oh disebabkan uh, ringgit jatuh Saya explain kat rakyat saya sanggup berkorban lah. Biarlah ringgit ni jatuh sedikit. Selagi OPR tu tak naik. Soal faktor-faktor ringgit naik turun ni kita bincang kejap lagi. Tapi point dia, KJ, dia kena dia kena jaga-jaga. Kita selalu duduk bercakap dan dia sendiri bercakap bahawa Bank Negara adalah badan yang bebas menentukan dasar monetari. Central Bank Independence. Suddenly you are basically giving the picture yang you yang menetapkan OPR tak naik. Ah. Tak bolehlah macam ni. Bila OPR naik kata Central Bank Independent. Ah, bila OPR naik cakap ini ini adalah kebebasan monetari Bank Negara Malaysia kita kena hormat bla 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 kena bagi faham pun. Lepas tu bila dah bagi faham lah lah bila benda tu cantik pada you you kata this is my decision. Yeah. I want to own this decision. Cannot. Betul. Uh, jadi saya rasa itu yang paling berbahaya sebenarnya. Yep. Selain daripada itu, macam KJ bayangkan, uh, membayangkan sebenarnya situasinya bukan binary. Bukannya kalau soal OPR dan ringgit ni, itu saja yang... Banyak lagi faktor lain yang menyebabkan kedudukan ringgit yang, yang lemah, yang tak ada kena-mengena. Banyak dengan, lagi faktor yang menyebabkan aliran keluar. Aliran keluar yep. uh, daripada... Yeah, demand for ringgit tu tak ada? Tak ada. Uh, basically, it's a simple... Mungkin ramai yang tak, tak faham lagi konsep asas ni, is simple, simple supply and demand lah kan? So the, hmm. the demand for ringgit tu lemah. Yeah. Uh, then that's not just because of the interest rate. Interest rate. Itu yang yang yeah. yang pertama. Yang kedua ni nak cakap pasal menyelamatkan rakyat. Mm. Uh, PM also uh, dia dia sengaja ignore. Mm. Yang rakyat juga terkesan disebabkan Dengan imported, imported yeah. inflation. Yeah. Macam lah kita benda yang kita semua beli benda asas dibuat di Malaysia. Yeah. Banyak benda asas yang kita beli ni yes. yang kita terpaksa import tak, waktu sebelum PRU kan dia duduk balun Barisan Nasional kata oh, kita punya food import bill banyak lah bawah BN, bawah PN dan sebagainya. Betul yeah. sekarang ni imported juga. Ya, yeah. so bila dia buat pilihan yang binary macam ni, hmm. saya rasa saya faham lah apa yang dia cuba nak sampaikan. Ya, dia dia dari segi politik kita faham. Penelitian dasar tu pun saya faham lah. Hmm. Ada kesan sikit OPR kepada ringgit dan sebagainya. Tapi bila dia buat uh, pilihan binary macam ni, saya rasa it's not yeah it's not accurate it's not accurate tapi about. more than not accurate actually the main point yang kita risau yang point pertama saya sebut tadi je, because dia memberikan bayangan pada pasaran luar mm. yang bab politik ni you boleh goreng lah macam mana tapi kat luar orang akan cakap is the prime minister of malaysia saying he's the one deciding monetary policy that's a dangerous message to send out right Uh, so kita juga uh, uh, nak bangkitkan uh, dan uh, nak bincang sikitlah berkenaan dengan beberapa gol sendiri yang telah dijaringkan oleh uh, pentadbiran yang sedia ada. Uh, dan uh, dalam hal ini saya rasa penting Syaril sebab uh, dalam mana-mana pentadbiran isu comms atau isu komunikasi ini sangat penting dan saya sempat juga baca satu ciapan semalam ada yang tanya apakah kelemahan utama uh, pentadbiran yang sedia ada of course banyaklah uh, tetapi uh, antara yang paling uh, banyak saya nampak Uh, adalah uh, masalah komunikasi uh, dan dalam hal ini kita semua tahu bahawa isu sara hidup adalah isu yang mungkin akan menjadi isu utama dalam pilihan raya negeri yang akan datang uh, dan uh, saya melihat dalam usaha kerajaan nak cuba menjelaskan bahawa inflasi uh, terkawal, bahawa inflasi terkawal, inflasi teras ataupun core inflation terkawal um mereka cuba nak sampaikan perkara itu kepada orang ramai uh, dan uh, biasalah Syaril dalam uh, politik ni political communication kita cuba nak bawa angka yang abstrak tu oh inflasi hmm. dah turun uh, sekarang ni CPI contohnya pada kadar uh, 3% ataupun KDNK bertumbuh uh, pada kadar 5% kita nak cuba turunkan angka yang abstrak ini kepada pemahaman orang ramai Uh, so, um, saya rasa skill political communication tu sangat penting hmm. untuk kita bawa yang abstrak kepada uh, apa yang menjadi real dalam kehidupan harian uh, rakyat. Uh, betul apa KJ katakan. Tapi pertama, sebelum soal kita nak uh, bawa ke bawah uh, benda yang abstrak, benda yang abstrak tu pun uh, dalam soal komunikasi dan pemahaman rakyat kena faham ada dua angka. Ada inflasi dan juga ada food inflation ni right? dan yeah. core inflation yep. dan tak silap saya food inflation masih tinggi. Mm. Uh, sekarang ni kita dengar flexingnya adalah inflasi sekarang 2.8%. Uh, which is betul secara uh, reality tetapi uh, food inflation masih sekitar 6% tak silap saya. Hmm. Uh, jadi di situlah yang yang mungkin perlu di di uh, perjelaskan. Tetapi poin KJ yang asal bagaimana apa pun angkanya yang improve ni yang sedang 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 uh, lebih baik ni yang kita akui uh, perlu diterjemahkan dengan pemahaman yang biasa di kalangan rakyat uh, dengan bahasa yang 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 mudah difahami. Uh, tapi dalam usaha itu akan ada risiko ada risiko untuk kita translate the abstract figures kepada easy to understand language kerana kadang-kadang kita akan buat benda tu mungkin overbought lah. Yeah. Uh, overly simplistic uh, sehingga boleh mengundang uh, sindiran daripada crowd yang sedang kita explain mm. kita cuba explain to in the first place dan ada saya contoh. rasa <laughs> saya rasa itu yang cuba dibuat oleh uh, JCOM uh. uh, JCOM ni nama dia Jabatan Komunikasi Community Uh, dulu JASA lah. Dulu, dulu jasa. JASA. Dulu JASA. Uh, dulu JASA dan uh, dulu satu benda JASA ni, JCOM ni benda yang Pakatan Harapan tak berapa suka. Uh. Uh, sekarang ni dalam kerajaan mereka pun masih mempertahankan JCOM dan JASA. Jadi, dulu mereka pernah cadang untuk defund. Basically oh, yeah. mansuhkan yeah, lah. Basically uh, dia nak mansuhkan. But jasa. today ee uh, today dia orang uh, bukan sekadar pertahankan tetapi betul-betul mengharapkanlah yeah. uh, dapat jalankan function komunikasi kerajaan. Ada yang katakan ia adalah juga propaganda lah, which mm. in a way mm. uh, mungkin ada asasnya juga. Okay. Um jadi itu yang menjadi contoh terkini lah. Yeah. Apa hal dengan JCOM ni? Um Jetcom ni di ketua pengarahnya ialah uh, Prof Agus Uh, dan kalau kita lihat dalam media sosial antara benda yang orang PH sendiri suka serang ataupun pihak yang suka serang uh, ialah menteri komunikasi dan pengarah JCOM maknanya pihak sendiri kadang-kadang frustrated dengan uh, dua dua ni memang bukan komunikasi eh, lah bukan MVP dia oranglah uh, bukan MVP dia orang setakat ini yeah. um, jadi JCOM ni bawah uh, Jabatan Perdana Menteri ataupun Jabatan GPM, Perdana Menteri GPM, yeah. uh, Jadi ini bukan salah Fahmi lah Ini tak boleh salahkan Fahmi Ini bukan bawah uh, Kementerian Komunikasi uh, Dan JCOM telah mengeluarkan beberapa infografik Uh, dalam beberapa hari ke, uh, kebelakangan ini yang tu, satu yang tular memberi gambaran bahawa seorang ataupun bukan seorang satu keluarga empat orang uh, akan mampu um, membeli ataupun membeli barangan asas kehidupan sebanyak RM97.75 setiap minggu. Ah hmm. uh, itu so dia dia kata dia keluarkan infografik kenapa boleh sampai bawah RM100 boleh survive kerana dia kata boleh beli ayam dua ekor tu, RM37 Beras uh, 10 kg RM38. Minyak masak RM13. Telur sepapan RM14. Roti gardenia dan tong gas semua ni RM97 lah. Jadi dia bagi 5 5 barang, 4 5, 5 barang ni ataupun 6 barang ni uh, cuma soalan yang selalu ditanya ialah takkan ini aja yang tanding? So dia cuba sampaikan bahawa sebenarnya kos untuk belanja barangan dapur naik dia, dia, dia nak jawab lah Kononnya kos barangan dapur ni uh, Naik daripada 200 ringgit kepada 500 ringgit sebulan yes. Untuk family ni lah yeah. Family hypothetical ni yeah. Dia nak tunjuk bahawa dia uh, kekal pada 391 ringgit yes. Masalahnya Satu ini senarai yang di, diletak lah yes. uh, Asalnya ini senarai Poster asal lah Masalah Ini senarai yang diletakkan So Yang saya sebut tadi tu uh, Roti, uh, ayam, telur, hmm. minyak masak dan tong gas Hmm Habis roti tu nak sapu dengan apa? Minyak, dia, minyak masak? Ha, dia sapu dengan minyak masak <laughs> barangkali. Uh, jadi, itu <laughs> so, itulah yang di... Ayam pun tak ada seasoning. Ha, dia tak ada. Kena dia goreng je lah. Oh, very healthy lah. Bukan. Very healthy. Tapi minyak lah. Hmm. So, tak ada garam, tak ada, tak ada apa. Uh, tak payah minum teh, tak payah minum kopi barangkali. Uh, jadi, itu yang uh, menjadi satu contoh kerja. Apabila kita cuba nak simplify... Uh, sometimes boleh jadi uh, seperti mana uh, sahabat kita Ong Kian Ming uh, yeah. mencipta tempo hari pekat nada yeah. iaitu tone deaf lah. Ya. Yeah. Uh, dia niat dia saya yakin ada ada uh, baiknya uh, tetapi uh, mungkin cara penyampaiannya tidak ada uh, awareness uh, of uh, what exactly you are saying and who is saying it. Dan hmm. mungkin ni point lah saya. Um mungkin KJ juga perlu kita fikirkan bukan tempat ahli politik ataupun komunikasi politik untuk ajar orang macam mana nak hidup. Yeah. So saya kadang-kadang pernah ditanya dululah waktu kita aktif dalam politik kan. Oh apa nasihat untuk mengurus kos sara hidup ataupun apa nasihat kepada orang muda uh, bagaimana dengan situasi ekonomi yang tidak saya, saya kata bukan tempat saya lah. Uh, biarlah orang lain yang yang bercakap. Kita mungkin ada idea tapi kita sebagai politician kalau kita nak bagi tahu orang how to live, I think uh, that's also somewhat tone deaf yeah. betul-betul pandangan KJ pernah tak Yes, ya saya tu. rasa mungkin uh, yang lebih tepat adalah uh, JCOM boleh tunjuklah uh, senarai uh, pelbagai uh, hmm. barang dapur yes. uh, harga yang uh, ya. berpatutan harga di pasaran dan sebagainya. Saya rasa itu lebih uh, lebih bagus approach hmm. dia daripada hmm. menunjukkan hypothetical uh, ini yang ialah ya. saya faham bukan mungkin uh, itu tidak uh, terhad kepada barang-barang tersebut tapi hmm. bila dia kata uh, jumlah ini dibelanjakan uh, untuk uh, barang-barang ini dia memberi gambaran seolah-olah itu saja yang orang beli. Yes. Ya, padahal ya. saya rasa kalau saya lah pengarah Jcom, saya kalau saya Mas Agus sekarang ni hmm. ya, saya akan arahkan supaya kita bekerja sama dengan KPDNK tunjuk senarai mungkin 20 30 item ya. kata senarai ini semua terkawal sekarang ni. Ya. ya, tak naik harga pun. dan saya rasa itu pandangan dan pendekatan yang yang lebih uh, baik hmm. dan tidak uh, condescending lah macam Syaril kata tadi nak ya, nak mengajar orang macam mana nak hidup. Saya rasa orang lagi marah tu. Tapi Charil uh, saya nak bawa kepada isu um uh, ialah dulu zaman uh, Syaril jadi pengarah ekonomi uh, tak berdepan dengan masalah uh, seperti ini. Oh, berdepan. Berdepan ya. uh, dengan masalah seperti ini. Uh, malah uh, antara benda yang orang ejek saya um, dulu adalah uh, soal 20 sen. Ayam. Soal 20 sen ni sebab kita, uh, ni yang pelik, kita turunkan harga siling. Tapi kita turunkan harga siling sebanyak 20 sen sahajalah. Uh, satu, satu kilogram ayam. Uh, dan... PH time tu komunikasi dia hebat kan? Political communication dia hebat. Dan dia ambil, oh 20 sen ni adalah uh, um, ni pengarah ekonomi 20 sen ataupun Mak Ezabri 20 sen. Tapi poin dia ialah sebenarnya cakap tentang isu itu, JCOM ni bukan satu infografik saja yang dia keluarkan. Dia keluarkan satu lagi yang mana dia nak cuba bandingkan. Uh, dia nak cuba bandingkan harga uh, zaman PHBN dan juga zaman PN. Ah ha, disebut hmm, zaman hmm. PN. Zaman PN hmm. dulu pun ada barisan nasional kan tapi dia cuma gambarkan PN saja. Yeah. So olah, olah Maya Sabri pun PN lah. So dia letaklah harga ayam, harga ini dan harga itu. Harga ayam yang dia tulis kat sini RM12. Ya. Yeah. Dia katakan zaman sekarang zaman PN dulu adalah RM12 satu kilo. Tapi soal 20 sen itu adalah apabila kita turunkan harga siling daripada RM10 tak salah saya kepada RM9.80. Yeah. Jadi RM12 ni RM12 yang mana? ia ya, mungkin ada satu tempat dalam satu ketika yang jual lebih mahal daripada harga siling tapi sekarang pun kita boleh cakap benda yang sama sekarang ni dia kata harga ayam RM9 lebih 1 kg akan ada tempat yang lebih tinggi daripada tu. Jadi, kena fair lah dalam uh, fakta yang dipersembahkan. Ataupun mungkin dia kata... So, oh, okay. Syaril tuntut atas kecaman 20 sen tu, fakta Aa, ini pun tak betul. 12 ringgit ni yang mana? Ya, yeah, sebab 12. you make sure bawah I 10 ringgit. I predict bawah 10 ringgit, right? <laughs> dapat nama 20 sen. Ha, dapat yeah. 20 sen. Yang ini betul sekarang lah. ni, uh, harga ayam pun yeah. mm, tak apalah. Tapi, <laughs> Syaril mungkin nak round off uh, topik ni ya. Ya. Yeah. Um, saya rasa lah kalau nak jadi ketua propaganda ni uh, mungkin kena ada sedikit uh, skill ataupun kemahiran politik. Uh, Mas Agus ataupun Prof Agus ni dia academic. Hmm. Dia profesor. Hmm. Dia profesor. Dan saya nampak dia mungkin tidak ada touch politik. Dia tak tahu macam mana nak sampaikan perkara itu mengambil kira political implication. Yeah. Uh, dan ialah uh, betul dulu jasa pun ada ketua pengarah uh, yang datang daripada latar belakang politik iaitu doktor uh buat zakashi. Ah itu politician tak berjaya pun. Uh, dia dalam memang ketua pengarah jasa yang gagal lah tetapi dia tapi rasa... dia akademik juga. Dia oh. dia PhD dia lecturer dulu. So oh. mungkin uh, bukan nak kata semua akademik tak tak uh, boleh, tak buat, bekerja boleh bekerja buat politik juga. tapi ada akademik yang tak sesuai untuk uh, transition okay. kepada political world. Dan tapi yang buat zakashi sekarang akan dianggap sebagai great communicator for. Oh, ya sebab uh, saya nak maklum pada Cheryl uh. yang uh. menjadi idola komunikasi Pakatan Harapan sekarang yeah. uh, yang di diangkat ya sebab mereka tengok okey uh, uh, prof agus gagal dia tengok uh, fami pun gagal uh, dari segi political communication lah stratcom stratcom mengenai mm. stratcom mm. stratcom ni <laughs> label yang uh, political communication lah propaganda so yang diangkat di kalangan PH sebagai wira uh, idola uh, ikon uh, juara uh, kepada komunikasi ni adalah tidak lain tidak bukan uh, Lukmano Adam Hmm Luqman Adam, Luqman Adam buat zakashi grup macam nilah. Uh, especially, ya, especially Luqman, Luqman Adam, Adam. Uh, di diangkat uh, sebagai saya baca dalam uh, media sosial, mereka kata oh bab komunikasi ni uh, kita serah sajalah kepada Uh, Ini Pakatan Harapan eh? Ini bukan Pakatan Warah Harapan. Um, no. Uh, bukan orang Ano. Wow. Pakatan Harapan. Wow, exactly. Yeah. Exactly. Yeah. So Itu. it it has uh, come to that lah. Yes, come to that. It has come to that. Yeah. It has come to that. yeah. yeah. so mm, okay. If that's yeah? what that's who you think okay. for, that, your heroes are. that's what you want. Yeah. Good, good, luck to you. Sure. All the best. Yeah. <laughs> yeah. So uh, satu lagi Um, mungkin uh, goal sendiri yang kita nak bincang hmm. uh, ini berkenaan dengan uh, isu 3R lah race royalty Uh, dan juga religion ataupun kaum uh, agama dan juga raja-raja uh, selalunya yang yang dituduh adalah uh, Perikatan Nasional lah yang mainkan isu ni hmm. uh, dan kita pun pernah kata Perikatan Nasional guilty uh, dari masa ke semasa untuk uh, memainkan mainkan isu 3R ni bukan dari semasa ke masa ke semasa lah uh, mungkin selalulah hampir selalu dia mainkan isu 3R ni uh, dan saya juga telah baca Datuk Sri Azalina Osman Said uh, Menteri Undang-Undang telah keluarkan kenyataan bahawa uh, beliau telah cadangkan kepada jemaah menteri nak menggubal undang-undang khusus untuk 3R ni dia kata akta hasutan uh, mengambil masa yang terlalu lama dan lebih cepat uh, kalau ada akta khusus untuk diheret mereka yang keluarkan kenyataan yang uh, berbau perkauman ataupun uh, menyentuh sensitiviti agama ...mempertikaikan raja-raja terus kepada mahkamah mungkin uh, didenda uh, serta-merta ataupun dengan kadar yang cepatlah uh, dan walaupun isu 3A ni Selalu dituduh kepada PAS Agama Persatu uh, Kaum Kadang-kadang UMNO juga Kaum Tetapi Uh, pakatan harapan uh, not blameless ya yeah, Syarel uh, dan ini saya rujuk kepada kenyataan yang telah pun dibuat pada minggu lepas oleh Lim Guan Eng hmm. Pengurusi National Parti DAP yang mana beliau telah uh, membuat kenyataan ini dibuat uh, dalam sebuah ucapan uh, di acara keagamaan sempena jelajah Raja Naga Putri Tianfu Gong di Jelutong Pulau Pinang Uh, dan ini ini uh, ucapan green wave lah Jaril ya yeah. ucapan green wave uh, Guan Eng telah memberi amaran kepada pengundi Pulau Pinang uh, untuk uh, menyekat gelombang hijau daripada bertapak di negeri tersebut dan kita dikeluas sekejap kami dah balik kali dah untuk memberi pandangan mengupas berkenaan dengan gelombang hijau yang menjadi momokkan kepada orang bukan Islam bukan Melayu seolah-olah gelombang hijau ini adalah Taliban ya ekstrim yang datang daripada PAS yang akan mengubah gaya hidup orang bukan Islam ya Uh, dalam interview dalam uh, bersama dengan Sanusi kita nampak ada sedikit pandangan-pandangan yang membimbangkan yang konservatif tetapi tidaklah seperti mana uh, yang cuba digambarkan green wave yang akan uh, uh, yang dimomokkan oleh uh, sebahagian daripada pemimpin PH um, Ya, dalam contoh ini beliau uh, Guan Eng mendakwa uh, ia akan mengakibatkan uh, tokong uh, kuil. ya, dia kuil, uh, dia bagi gambaran seolah-olah kuil akan dimusnahkan, memberi gambaran dan orang Islam akan uh, berdepan dengan uh, ber, pelbagai sekatan. I, bila isu ini dilaporkan oleh China Press Uh, dan dilaporkan dan petikan itu dilaporkan oleh Malaysia Now Guan Eng telah membuat penafian uh, bahawa beliau tidak pernah sebut bahawa ia melibatkan uh, tokong Buddha dan hanya merujuk kepada kuil Hindu saja tetapi selepas itu China Press telah membuat sedikit pembetulan bahawa ia tidak melibatkan tokong Buddha dan seperti mana yang Guan Eng cuba uh, alihkan pandangan dia melibatkan uh, uh, kuil Hindu yang satu ketika dahulu ada kes uh, uh, kuil Hindu diroboh di uh, di Kedah uh, atas sebab-sebab uh, peraturan undang-undang tempatan dan sebagainya uh, dan uh, bila dia buat correction tersebut seolah-olah Guan Eng kata uh, ya betul saya tak cakap apa-apa yang boleh dikategori uh, ditafsirkan sebagai ucapan 3R yang memomokkan bukan muslim. Baik Cheryl, saya tengok ya. Hmm. China Press punya correction, pembetulan daripada China Press dan saya baca terjemahan yang ditulis dalam uh, Malaysia Now. Ya yeah, okey. Ramai yang kata Malaysia Now ni mungkin uh, tak sokong PH dan sebagainya tapi ini ini verbatim hmm. eh verbatim. Uh, saya quote, more importantly in this green wave They look at your temples with displeasure, especially the Indian temples, Quill. If they don't like what they see, they will demolish it, not allowing you to worship. But remember, if Penang is still there, you can still worship as usual. Cara saya rasa clear lah. Walaupun dia cuba mm. kata saya tak rujuk kepada uh, kepada tokong Buddha, mm. uh, kepada Kuil, I think. The, the meaning yeah. is clear lah. Dan yang saya tertarik, ia, yang dia cover line ni, ataupun dia cakap, oh saya tak merujuk kepada tokong Buddha, saya merujuk kepada kuil Hindu. As if kalau bercakap tentang kuil Hindu tu, kurang teruk ke apa yes. yang dia cakap ni? Correct. Masih sama, iaitu dia, dia memberi gambaran, kalau pas yang memimpin uh, negara uh, negeri Pulau Pinang, maka rumah ibadat, Bukan Muslim akan dirobohkan, akan dimusnahkan. Ataupun terancam terancam. Yeah. Way of bukan way of life again. Basically your religious uh, your ability untuk untuk worship tu yeah. akan terancam mendasar. Betul. Jadi so, ni 3R lah ni. Yeah, 100%. Yeah. This is as 3R as they come. Ini ucapan antara 3R yang paling teruk bagi saya. Ah mm. uh, dan uh, sama teruk dengan ucapan-ucapan yang uh, tunggangan agama yang lain. Tapi tapi yang menariknya KJ okay, bukan pemimpin bukan Islam yang defend Guan Eng ni mm. tapi ada seorang pemimpin Islam yang betul-betul mempertahankan Lim Guan Eng Astagfirullahalazim Siapa datuk? Uh, kalau betul ingatan saya Beberapa hari lepas tu minggu lepas uh, Timbalan Perdana Menteri 1 Presiden UMNO uh, Ditanya Sebagai Presiden UMNO Barangkali apa respon uh, Kepada kenyataan Lim Guan Eng Yang KJ dah terangkan panjang lebar tu Dan kalau betul ingatan saya Statement beliau ialah Kenyataan ini Kenyataan Lim Guan Eng tu Diperbesar-besarkan um bukan uh, apa ni bukan adil kepada Lim Guan Eng untuk marah dia dia kata ini adalah statement yang lama statement lama yang sengaja dimainkan semula lah waktu uh, pilihan raya ni kononnya Tu so, saya check balik. Mungkin saya salah. Uh, ini statement lama ke? Kod-kod ni Time Lim Guan Eng masih menjadi ketua menteri beberapa tahun yang sudah sebelum pilihan raya uh, dulu. Tapi saya semak balik. Bukan. Ini statement yang baru. Ini statement yang terkini. Yang apabila dilaporkan oleh China Press, oleh Malaysia Now, terjemahannya adalah recent statement. Dan bila datuk Zahid ditanya itu hanya beberapa hari selepas statement itu dikeluarkan. Uh, jadi saya agak um, dari segi faktanya tak betul lah apa yang dikatakan dan kalau tadi KJ mengatakan terkejut melihat bagaimana Luqman Adam menjadi wira kepada uh, penyokong Pakatan Harapan sekarang ini pun satu contoh politik baru uh, di Malaysia ni di mana Presiden UMNO mempertahankan bekas setia setiausaha agung DAP yang keluarkan kenyataan yang bagi saya resis dan resis terhadap kepimpinan Melayu Islam Syaril kalau dia nak mempertahankan kerjasama dengan DAP, itu saya boleh tima lagi lah. Ya, Sebab ya. Uh, dia bentuk kerajaan campuran yang sedia ada. Dia nak mempertahankan kedudukan AMNO dalam kerajaan. Dia nak mempertahankan kedudukan beliau sebagai timbalan Perdana Menteri. saya boleh tima lagi lah yang dia nak memberi penjelasan dan mempertahankan rakan-rakan uh, dalam kerajaan campuran yang sedia ada. Tapi mungkin Datuk Sri Zahid lupa. Datuk Sri Zahid mungkin uh, you lupa bahawa Datuk Sri adalah presiden AMNO. Presiden AMNO. Bukan Setiausaha Agong DAP. Kalau setakat nak pertahankan kerjasama dengan DAP dalam kerajaan campuran ni, saya rasa boleh timur lagi lah. Tapi kalau nak mempertahankan pengurusi DAP yang telah keluarkan kenyataan 3R ni, kenyataan yang uh, memang ekstrim, kenyataan yang memomokkan bukan Islam dan juga bukan Melayu tentang kononnya ada gelombang hijau Taliban ni yang akan merobohkan tempat-tempat ibadah mereka. Saya rasa Datuk Seri tidak menghormati kerusi Presiden AMNO. Ini kerusi yang pernah disandang oleh Tuan Abdul Rahman Tun Razak tau. Ini kerusi yang keramat. Yeah. Biasanya kita sebut institusi presiden Kita mempertahankan institusi presiden Kita tolak ke tepi Zahid Hamidi lah Kita mempertahankan institusi presiden Saya bertanding untuk jawatan kursi presiden ni Kursi keramat ni What have you done to the chair? Apa yang kamu telah buat kepada kursi institusi presiden ni, Syaril? Yeah. Saya tak faham. Ini unacceptable. Unbecoming of Unac the president of UMNO. And macam kerja gambarkan, unbecoming of the chair. Dan bila penyokong-penyokong uh, beliau dalam parti selama ini hentam orang macam kita kan. Dia pakai alasan, oh, ini bukan soal Zahid Namidi, ini soal kursi Presiden AMNO. Saya nak tanya pada mereka yang serang kita ni. Where are you now kalau you bercakap sekarang ni atas konsep kursi Presiden AMNO, institusi Presiden AMNO yang kononnya tak boleh langsung dikritik selama ini. Yang ini adakah ini cerminan institusi yang dibanggakan itu? So you know even dalam, bukan hanya Tok Zahid sebab saya rasa orang-orang dalam uh, parti yang yang um, selama ini mengambil pendirian mereka sebegitu sepatutnya ada keberanianlah untuk cakap sesuatu tapi saya tak tahulah berapa ramai yang berani tak tahulah share hmm. saya rasa betul-betul kecewa ya hmm. sebab uh, bagi saya kami di Charil KJ ni yang selalu dituduh sebagai progresif liberal bila saya baca kenyataan Guan Eng ya. saya marah ya tak boleh terima dan ya. bila saya baca uh, kenyataan daripada Zahid yang mempertahankan Guan Eng, mm. saya lagi marah secara. Ya. Sebab bagi saya, baik malu saja. Ya? Saya... Orang Negeri Sembilan kata baik malu saja. Ha, kalau dah dengar pelat tu ataupun <laughs> dah dengar slang tu, saya fikir mungkin yang perlu ditanya juga ialah, okey, kita boleh faham kalau... Uh, presiden nak berdiam diri uh, ataupun macam KJ katakanlah tak nak rock the boat sebagai pemimpin ya. nombor satu BN. Okey tapi mana suara yang lain? Ah uh, timbalan presiden ke, Setiausaha Agung ke, Ketua Penerangan ke, ahli-ahli MT yang lain. Tapi inilah cerminan mungkin dalam UMNO sekarang, iaitu ya. tak ada satu pun ataupun mungkin silaplah saya kata tak ada, tak ada. ramai, tak ketua ramai. ada. Ah. Ah. Ketua pemuda ada. Ketua pemuda saja yang betul, ketua pemuda saja yang mengeluarkan kenyataan minta uh, disiasat. Disiasat uh, Lim Guan Eng punya kenyataan ini. tapi dia lah. Yang lain semua nampak tak berani untuk cakap apa saja yang kontra ataupun dilihat lain sikit daripada institusi tingkat 39 atau 38 PWTC itulah realiti sekarang. dan cara saya yalah kita tak nak panjangkan isu ni sangat ya tetapi saya rasa pengundi Melayu akan hukum amno banyak isu lah yang ada untuk mereka hukum UMNO. tapi ini adalah simboliklah simbolik bahawa dalam kalau bahasa bahasa perancis raison d'etat ataupun hmm, tujuan, tujuan penubuhan amnau itu untuk mempertahankan orang Melayu untuk mempertahankan agama untuk mempertahankan uh, perlembagaan itu pun dah amnau tak boleh mainkan peranan bila presiden sanggup untuk mempertahankan kenyataan 3R macam ni i think very possible very yeah? possible saya pernah kata KJ saya tak saya kalau boleh Secara peribadi tak naklah UMNO suffer disebabkan seorang dua. Tapi kalau diteruskan begini, I don't know. Okay. Kita akan kembali selepas ini. Okey selamat kembali ke episod ke-35 keluar sekejap dan uh, kita masuk ke segmen uh, mungkin segmen terakhir pada episod kali ini uh, dengan uh, mengambil uh, maklum dan bincang tentang beberapa perkembangan di negara jiran kita pertamanya negara jiran ke utara Syaril, thailand hmm. uh, di mana kita telah pun mengikuti pilihan raya lepas dan uh, kita di, uh, kami di keluar sekejap telah pun uh, berbincang dulu dan sekarang ini masih lagi follow uh, pita lim jarwen iaitu daripada parti move forward thailand telah pun mendapat kerusi yang paling banyak dan uh, beliau telah uh, pun menunggu untuk dilantik sebagai perdana menteri Thailand. Uh, Thailand ni Syahril uh, dia sistem dia berbeza sedikit daripada Malaysia ya, sebab yang melantik perdana menteri ataupun proses pelantikan perdana menteri di Thailand mereka uh, dibuat oleh parlimen. Manakala di Malaysia uh, berbeza dengan Thailand selepas pilihan raya uh, pelantikan uh, PM kita akan dibuat oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Uh, so di Thailand mereka kena bawa urusan pelantikan itu ke parlimen. Uh, dan uh, parlimen mereka pun uh, dua uh, dua dewan bicameral uh, dan uh, di Thailand pemilihan perdana menteri itu diselesaikan di parlimen. Uh, cuba dibuat pada 13 uh, Julai yang lepas uh, tetapi uh, telah uh, walaupun Pita uh, satu-satunya uh, calon uh, tunggal bagi jawatan Perdana Menteri tetapi beliau tidak mendapati hmm. uh, 375 undi untuk membolehkan uh, beliau dilantik sebagai PM beliau hanya mendapat 323 undian dan ramai senator sudah menyatakan mereka tidak akan mengundi Pita kerana janji berani partinya untuk mengurangkan kuasa tentera untuk uh, mungkin uh, mengubah ataupun memindah undang-undang Lezay Majest uh, yang sekarang ini tidak membenarkan apa-apa kritikan terhadap institusi raja-raja di, di Thailand uh, dan sebagainya. So sekarang ini akan ada satu lagi undian mungkin uh, pada minggu depan hmm. uh, tetapi ramai yang kata... Tak akan dapatlah takkan dapat mungkin nak hmm. kena hantar nama lah. mungkin uh, anak kepada taksin Shinawat akan yeah. jadi compromise candidate so. syarul perkembangan ini agak serius uh, sebab mereka sudah deadlock sekarang ni melainkan ada compromise candidate pada minggu depan um, dan uh, tidak ada perdana menteri ya yes, semenjak pilihan raya diadakan pada bulan lepas kalau tak silap saya hmm. uh, nampaknya pemimpin daripada parti yang telah memperolehi kerusi yang paling banyak uh, dinafikan jawatan yeah. perdana menteri satu sudut adalah kekecewaan mungkin peribadi sikit lah sebab kita generasi yang muda sikit kita melihat tokoh ini Pita ini seorang yang muda nampak backgroundnya juga menarik dan kita sekunuk menantikan kemungkinan dia menjadi Perdana Menteri Thailand dengan, dengan mungkin lah harapan dia satu hari boleh berjangkit ke negara macam kita negara Malaysia tapi Uh, ini bukan soal dia sebagai seorang individu sekalipun uh, dan dan apa saja latar belakang dia. Soalnya ialah apa yang KJ jelaskan tadi adalah bagaimana dalam sebuah sistem demokrasi pilihan raya di Thailand seperti mana juga mungkin di negara kita kita boleh bincang kejap lagi. Apabila tidak ada satu parti yang menang majoriti mutlak. Apabila tidak ada satu parti yang mendapat majoriti mutlak, maka akan ada kebolehan ataupun kemampuan, kemungkinan kuasa-kuasa lain Uh, yang ataupun institusi-institusi lainlah yang akan menentukan uh, apa outcome ataupun uh, result yang ultimate sekali yang berlaku walaupun uh, parti beliau adalah parti yang mendapat uh, undi paling banyak um, kursi paling banyak kan, kursi yes. paling banyak juga tapi yep. bukan mutlak, maka keputusan itu boleh diubah, boleh diganggu, uh, tidak mencerminkan mungkin suara yang paling kalau bukan suara paling banyak pun undi yang paling banyak lah dalam uh, suara rakyat. Ya, yeah, saya setuju cara dan apa yang kita lihat adalah keadaan di mana bukan hanya di Thailand, tapi Malaysia juga macam Syariah sebutkan berlaku. Dan mungkin ada negara-negara lain yang sekarang ini berdepan dalam dengan keadaan di mana pilihan raya tidak akan menghasilkan keputusan yang jelas ya yeah. mm. yeah, dia tidak ada satu parti pun yang akan menang dapat kemenangan mutlak maksudnya dia uh, tidak akan melihat lagi dominasi satu parti dan kalau ada pun parti yang menang dia tidak akan dapat majoriti tapi apa yang dikenali sebagai plurality mm. dia tak sampai 50% tapi yeah. dalam semua parti yang menang uh, yang dapat kursi itu uh, yang tak dapat majoriti mutlak dia yang paling banyaklah mm. so contohnya di uh, konteks Malaysia PH paling banyak yeah. so mungkin entah sebab itu dijemput oleh yes. yang ...Tuan Agong untuk membentukkan kerajaan. Hmm. Pita walaupun tak dapat majoriti... Uh, ...di kalangan parti yang paling banyak. ya. So dia... Uh, ...nama tunggal... Uh, ...untuk dihantar untuk pusingan pertama ni... ...sebagai Perdana Menteri. So uh, apakah... ...implikasi dia Syaril sekarang ni? Ya? Sebab uh, walaupun kita tahu... Uh, ...ini memang... Uh, ...mengikut perlembagaan uh, negara masing-masing... ...walaupun tidak ada majoriti mutlak. So dalam contoh di Malaysia kalau tidak ada... ...pemenang mutlak... Hmm. Uh, yang di-Pertuan Agong. Ya, ya. Masih lagi terpakai peruntukan perlembagaan di mana pada hemat yang di-Pertuan Agong, pada pandangan uh, yang di-Pertuan Agong siapa yang mempunyai keyakinan, kepercayaan majoriti uh, ahli Dewan Rakyat masih terpakai. Hmm. Dan dalam hal itu, budi bicara mutlak yang di-Pertuan Agong. Lah. Uh, tetapi um, apakah implikasi ini kepada will of the people hmm. uh, di mana sokongan rakyat itu tak boleh menghasilkan pemenang mutlak dan terpaksa diserah kepada institusi yang berperlembagaan tetapi institusi yang terpaksa menggunakan budi bicara untuk menentukan siapa yang boleh membentuk kerajaan. Saya fikir kita jelas dan kita kena jelas lagi, kita bukan langsung mempertikaikan atau mempersoalkan kemampuan institusi yang berperlembagaan untuk menggunakan budi bicara. That's not the point of the discussion. Pointnya adalah dari segi konsep uh, suara rakyat itulah bagaimana untuk menterjemahkan ia. Saya rasa soalannya amat sukar untuk kita kita kupas kerana macam KJ katakan ada konteks budi bicara ni lah. Dan mungkin di Thailand kita dah katakan bahawa uh, undi yang paling banyak tak dapat. Di Malaysia, Uh, mungkin mungkin dalam satu novelty ataupun benda yang biasanya tak pernah berlaku dalam Malaysia apabila uh, hang parlimen kan um konsep plurality macam keja jelaskan tu plurality adalah tak dapat majoriti tapi paling banyak yeah. iaitu pakatan harapan mungkin atas sebab itulah um uh, budi bicara yang digunakan oleh uh, yang di-Pertuan agung adalah ke arah itu iaitu macam mana first kali kita nak pastikan Anwar Ibrahim menjadi perdana menteri boleh tak dia jadi perdana menteri dulu hmm. so i think mungkin itu salah satu terjemahan yang paling mudah untuk dipahami dan di, mungkin dipersetujui oleh yep. kebanyakan orang yep. uh, tapi dah tentu ada uh, kaedah ataupun kemungkinan-kemungkinan lain jadi dalam dalam soal ini selagi mana rakyat, suara rakyat itu tidak boleh deliver sesuatu yang keputusan yang mutlak akan adalah ruang um, yang kelabu ya yeah. uh, untuk bawa kepada hasil yang berbeza sebab kita kena ingatkan kepada pendengar bahawa walaupun sekarang ini kerajaan campuran uh, PMX mempunyai kalau tak silap saya lah cara 148 yeah. more or less lah yeah. uh, 2/3 lah 2 per 3. tetapi itu adalah post electoral hmm. arrangement yeah. maksudnya satu Uh, kerjasama yang terhasil selepas pilihan raya. Hmm. Jadi kita tak boleh kata bahawa kerajaan ini mempunyai mandat rakyat hmm. secara kerajaan campuran lah. Yes. Dia ada mandat Uh, parti masing-masing yang telah menang ya. derive lah hmm. derive aggregate mandate hmm. ya yeah. so uh, dalam hal ini boleh diterima sebab ja. memang constitutional hmm. uh, dan uh, memang di keluar sekejap kita akui dan kita uh, hormati tapi 10%. pun KJ lah apabila mereka mengundi pada November 2022 tak ada siapa undi untuk kerajaan macam ni lah kan dia tak undi untuk perdana menterinya yang ini timbalan perdana menterinya yang of ini of course not share yeah. satu undi KJ, satu undi zahid bro oh, yeah, yeah, yeah. no. <laughs> no. yeah. hampir hampir terlupa don't, don't forget <laughs> this, you yeah. know that was the mandate yeah. not this yeah. ini ini mandat mm. yang saya rasa uh, dihasilkan atas budi bicara dan reality lah. Reality uh, outcome yang tidak jelas ya yeah, budi bicara mm -hmm. agung dan juga outcome yang tidak jelas mm. cuma saya uh, kita tak nak bincang panjang lebar sangat saya rasa uh, bukan ruang ni hari ni tetapi ada juga yang kata ini adalah masa yang paling sesuai untuk kita mengubah sistem pilihan raya hmm. ataupun sistem representasi kita sebab di Malaysia kita ada FPTP First Past the Post dan FTP FTPT inilah FPTP, FPTP inilah yang menghasilkan hmm. hang parlimen seperti mana yang juga pernah berlaku di Uh, UK satu ketika dahulu yang memaksa David Cameron bekerjasama dengan uh, Lib Dem Nick Clegg. Yeah, Nick Clegg. Uh, remember, yeah. Nick Clegg, uh, uh, odd couple. Yes. Uh, disebabkan hang, hang parliament. Cheryl uh, sebagai seorang uh, student of politics, uh, mungkin ada sistem lain, uh, PR (proportional representation) ataupun party list hmm. yang boleh membantu supaya tak lagi berlaku uh, outcome macam ni. Um, pertama mungkin kita jelaskan kepada pendengar yang yang tak familiar first past the post ni adalah sistem yang kita pakai sistem Westminster yang yang paling simple uh, yang Malaysia pakai iaitu dalam satu kerusi satu wakil So, tak Sunyabu... kira lah kalau dia menang majoriti uh, 20,000 ke majoriti 300 ke ha, dia 300. akan jadi wakil rakyat lah Betul. ada orang yang menang 300 masih jadi ya. TPM tu masih, masih masih hmm. masih, dan dia menang kerusi itu uh, jadi satu kerusi satu wakil tak kira gap dia berapa itulah yang yang menjadi wakil dan uh, dalam kerusi itu siapa yang dapat undi paling banyak yeah. jadi kalau ada tiga calon ada empat calon yang undi paling banyak itulah wakilnya hmm. jadi ada senario di mana macam kerja gambarkan seorang dapat 50 1%, uh, seorang dapat uh, 49.9%. Yang 49.9% punya suara itu tidak diwakili langsung lah. Ya, sebab betul. hanya satu saja wakil dalam dalam tempat itu. Jadi, apa yang mungkin sistem-sistem lain, negara-negara lain pakai, lebih mencerminkan uh, nisbah undi itu, proportional ya. representation. Uh, di mana contoh yang saya beri tadi, kalau seorang itu dapat 49%, suaranya diwakililah uh, Dalam bentuk, mungkin lebih ramai Uh, wakil dalam sesuatu kawasan. So dalam sistem PR ni mungkin uh, mungkin tak tak pasti. We have to uh, apa project it out mm -hmm. ataupun game it out. Tapi mm -hmm. Uh, mungkin ia tidak boleh selesaikan soal kemenangan mutlak tetapi ia sudah pasti akan memberi suara kepada parti yang dapat yeah. sokongan yang agak bagus yeah. tetapi tak berjaya untuk menang dalam uh, FPTP. Betul. Kita so, bagi contoh yang mungkin mungkin berlaku uh. dalam uh, dalam uh, PRN yang akan mendatang ni kita tahu muda dah uh, oh, kita bincang tadi. Yeah, muda. Uh, muda akan um, apa ni bertanding sebagai kuasa ketiga tidak memihak pada PH tidak memihak pada PN. Barangkali, kalau kita nak bercakap sini, mungkin dia pun tak favourite untuk menang mana-mana kerusi yang dia bertanding. Uh, dan kita dah bincang kenapa itu bukan penghalang kepada benda yang dia nak buat uh, dan menjadi kuasa ketiga. Tapi misalnya lah, saya bagi contoh yang mungkin realistik. Katakanlah dia dapat 10% pun undi. Ya? Um, di semua kerusi yang dia bertanding, dia dapat 10%. Uh, 10% itu tidak ada nilai lah dari yep. segi kerusi. Yep. Ataupun dia dapat 40% sekalipun, tidak ada nilai sebab Orang lain akan dapat lebih daripada daripada dia yeah. dalam sebuah kerusi itu. Jadi itu mungkin uh, itu mungkin contoh kita boleh gambarkan kenapa sistem lain boleh memberikan cerminan yang lebih tepat kepada suara rakyat. Itu yeah. mungkin yeah. poin keje. Bukan yeah. deadlock masih boleh jadi deadlock tetapi sekurang-kurangnya ada lebih banyak cerminan. Dulu saya agak sinis uh, kenapa perlu kita kacau sistem demokrasi yang sedia ada uh, di Malaysia ni untuk benda PR. PR ni proportional representation. Tapi semakin lama KJ melihat sistem uh, demokrasi di Malaysia ni berevolusi daripada satu parti yang betul-betul kuat kepada sistem dua parti sekarang ni bukan dua parti lagi dah. Saya hmm. fikir dia lebih kepada tiga... Multipola. <laughs> uh, dan dari segi geografi pun yeah. berbeza. Dulu yeah. barisan nasional di Sarawak. Yeah. There's no more barisan nasional in Sarawak. Betul. Dan Sarawak dan Sabah adalah very uh, led by state-based parties. Yeah so it's no longer a two party state a yeah. two party system yeah. dan mungkin uh, just to round things off uh, PR adalah proportional representative proportional representation uh, hanya satu alternatif ada lagi alternatif lain party yeah. list dan sebagainya uh, yang different mungkin different versions different though. versions uh, versi -versi uh, lain mungkin, yang yang lebih uh, mencerminkan berbanding first past to post correct correct dan mungkin satu Segmen atau satu episod lagi nanti kita boleh bincang dan hmm. mengupas dengan lebih mendalam yeah. uh, tentang alternatif yang, yang yang ada sekarang saya nak pergi kepada daripada jiran utara, saya nak pergi ke jiran selatan kita hmm. uh, dan uh, sedang uh, berlaku gempa bumi politik di sana yeah. by Singapore standards lah. Yes, yeah, Singapore standards biasanya kita tengok Singapore ni. Uh, jiran kita dry. politik, politik dia, dia bosan lah sikit bosan ya. dry uh, PAP menang PAP menang <laughs> uh, kalau ada pun kemenangan daripada pihak uh, pemangkang workers party mungkin satu dua uh, dia pun ada sistem lain hmm, party uh, list uh, kan GRC uh, yeah, GRC uh, yeah. Yeah, uh, Group Representative uh, Constituency if I'm not mistaken enam sure. yeah. yeah. uh, orang satu tempat enam orang satu tempat ada anchor minister dan sebagainya tetapi gempa bumi ni hmm. uh, disebabkan uh, beberapa isu semenjak beberapa hari yang lepas ataupun minggu yang lepas Uh, yang telah pun berlaku di di Singapura uh, dan uh, ia telah bermula uh, dengan uh, satu isu yang melibatkan uh, menteri dalam negeri dan juga menteri luar negeri Singapura both the home and the foreign minister uh, Shamugam and Vivian Balakrishnan uh, whom uh, uh, just to declare whom I know Uh, dan mereka telah terpaksa pergi ke parlimen ya. uh, untuk memberi statement kenyataan berkenaan dengan rumah yang mereka sewa hmm. sebab mereka sewa rumah yang dimiliki oleh kerajaan uh, Singapura kenapa jadi isu mungkin uh, jadi isu <laughs> sebab salah ya? benda ni pertikaian uh, yang bermula Uh, di kalangan publik lah, publik pertikaian sama ada mereka telah dapat uh, sewa rumah tersebut dengan kadar yang rendah, bukan mengikut kadar pasaran hmm. uh, sebab rumah-rumah di Singapore, uh, especially landed property, ya. uh, agak ialah uh, mahal ya. and not not, not, lagi, not easy to get. Apatah yeah? lagi sekarang kadar sewa melonjak uh, tinggi. Betul, betul. So di sana lah. ia menjadi uh, pertikaian. Uh, tetapi mereka telah jawab di Parlimen. Saya pun tengok uh, hmm. telah uh, tengok di Parlimen dan mereka uh, juga telah minta supaya disiasat. Hmm. They themselves uh, asked that they were yeah. investigated by the corrupt uh, uh, practices investigation bureau (CPIB) yeah. Singapore. Yeah. Uh, dan mereka didapati uh, no uh, tidak ada wrong doing. Yeah. Uh, tetapi um, Benda ni Telah mencetuskan Sedikit yeah. kontroversi lah Betul And, uh, and even uh, Prime Minister Lee Hsien Loong Telah pun uh, Mempertahankan mereka So yeah. no, no wrong doing there Okay Tapi that started uh, Untuk dua orang uh, It started the tremors yeah. uh, Di Singapura uh, Dan selepas itu uh, Telah pun uh, Berlaku satu lagi insiden Yang melibatkan Seorang lagi kawan saya Tan Chuan Jin Iaitu uh, Speaker Parlimen Singapura, hmm. uh, Dan Beliau terpaksa Meminta maaf uh, Kerana Uh, selepas ucapan daripada seorang ahli parlimen Singapura uh, pembangkang, pembangkang uh, James Lim uh, dan uh, the Workers Party ni biasalah dia akan banyak bangkitkan isu-isu yang uh, isu rakyat yang dan penyelesaiannya uh, you know more, more towards populist uh, penyelesaian hmm. uh, selepas dia duduk saja speaker Tan hmm. Chuan Jin dia telah cakap dia telah keluarkan kenyataan something populist populist hmm. kita tak nak sebut kat sini uh, tapi haa. boleh boleh check lah dan kenyataan ataupun uh, apa yang dia cakap bahasa tu, tu bahasa tu apa yang dia cakap tu was picked up by the hot mic hmm. dia tak dia tak berniat untuk bercakap tapi under his breath lah under his breath hmm. so of course apa yang dia cakap tu unparliamentary lah yes. sebagai speaker <laughs> yeah. dan memang itu telah mengundang uh, kecaman he's apologized since hmm. and uh, saya diberitahu bahawa uh, menteri uh, leader of the house Indrani akan buat Kenyataan pada uh, Parlimen Singapura Pada so, minggu depan So it's not over yet Satu perkataan tu So it's not over yet Dan ialah Chuan Jin telah explain Dia macam orang lain juga Dia ada pandangan Berkenaan yeah. dengan uh, Apa Ucapan-ucapan yang dibuat Dan dia terlepas cakap Dan mic tu masih lagi uh, uh, Ataupun boleh tangkap Apa yang dia dia cakap Tapi Syaril The biggest earthquake in Singapore After those two small tremors hmm. uh, Melibatkan uh, S. Iswaran uh, Menteri pengangkutan Singapura yang juga bertanggungjawab atas halewal uh, perdagangan uh, dan beliau telah diarah oleh Perdana Menteri Lee Hsien Loong uh, untuk uh, bercuti uh, and it was revealed uh, last night Syaril uh, CPIB Singapore Corrupt Practices Investigation Bureau dia punya SPRM lah uh, telah pun keluarkan kenyataan bahawa actually Iswaran was arrested Uh, uh, for investigation, apparently. So he, he wasn't just called in for a chat, uh, but he was uh, apparently arrested together with a Malaysian businessman, uh, Ong Beng Seng, B.S. Yeah. Ong, known as B.S. Ong. Uh, beliau adalah hotelier dan juga orang yang uh, bertanggungjawab membawa F1 ke Singapura. Mm. Uh, dan, uh, it's looking uh, quite serious, uh, Sharil. The last time Singapore investigated a minister, was uh, more than thirty years ago, hmm. and that actually led to that minister committing suicide hmm. before he was charged. And I'm not, I'm not saying that, yeah. you know, of course, uh, is innocent until proven guilty. Betul. And kita serahkan kepada pihak Singapore. We wish all the best to our neighbours. And uh, his warrant is entitled uh, presumption of innocence. Yes, uh, but but this is serious. Ya yeah, uh, terutamanya di Singapura lah benda yeah. yang tak tak dikaitkan dengan Singapura biasanya tak adalah kita nak mempolitikkan segala-galanya dan macam KJ kata kita harap benda yang terbaik untuk negara jiran kita uh, cuma dalam sudut politik benda ni perkara yang besar dan mungkin KJ beberapa persoalan pertama ialah adakah ia akan uh, memberi kesan kepada pilihan raya presiden? Dan juga pilihan raya umum dia lah. Uh, pilihan raya presiden ni walaupun tidak ada wakil parti. Tetapi implied lah. Orang tahu uh, siapa sebenarnya calon favourite uh, PAP dan bukan calon favourite PAP. Ya. Uh, dan kemudian macam saya sebut tadi ada pilihan raya umum dia lah. The main pilihan raya. So mungkin ada kesan dari segi timing, dari segi keputusan. Uh, satu lagi soalan yang sedikit nakal kejahit kalau boleh saya tanya pandangan. Adakah ini akan melengahkan uh, handover? Uh, daripada Lee Loong kepada Lawrence Wong yeah. iaitu yang kita tahu akan jadi PM seterusnya. Good question. Uh, tetapi saya melihat um, kepercayaan Lee Loong terhadap Lawrence Wong uh, masih lagi tinggi sebab uh, yang keluar di media yang dihantar oleh kabinet Singapura untuk hmm. buat kenyataan kepada Lawrence. media adalah Lawrence. Okay. So PM uh, Lee clearly sent Lawrence yeah. to make the statement because he wants to show that you know uh, I have Lawrence's Uh, I'm confident in mm. Lawrence's ability and Lawrence was the front-facing yeah. uh, PAP leader uh, yang buat kenyataan tentang perkara ini. Uh, tapi point Syaril berkenaan dengan uh, kesan pelan raya itu, saya nak uh, point out one other thing, Syaril. Um, Iswaran, kawasan dia, west coast GRC, okay. uh, dia menang dengan majority, kalau tak silap saya, 51%. So, very marginal. Right very marginal. Okay. So saya melihat memang akan ada kesan. kesan. Ada kesan. Ada tu, kesan. Tapi Syaril, uh, mungkin yalah, um, saya rasa satu lagi talking point daripada isu ni. Hmm. Uh, Iswaran belum lagi kena tuduh. Hmm. ya, Baru kena siasat. Ya. Itu pun Perdana Menteri Lee Hsien Loong telah minta beliau bercuti. Hmm. Leave as post. Dia lain sikit eh, daripada negara yang berjiran dengan Singapura negara ada. jiran dengan Singapura. Ha. Ada satu negara Indonesia. Ah di. uh, tak, dia atas sikit. Pun. Atas sikit. Atas Thailand. Sikit. Ha, tak ada bawah Thailand. Bawah sikit. Ha. Okey. Oh ada ha. bukan setakat uh, ha, disiasat, dia siasat tapi setakat... dah dituduh. Ya. Yeah. Oh, dah dituduh. Tak minta cuti pun dia hmm. di... Angkat. Ah. <laughs> okay, Syarif. Negara tu ah, unik. Okay, very unique. unique. Yeah, okay, yeah. kita wrap up. Uh, ada satu kenyataan. Uh, biasanya saya tak setuju dengan tokoh ini. Uh, iaitu Lim Kit Siang. Minta maaf, Tan Sri. Yang berbahagia Tan Sri Lim Kit Siang. Uh, keluarkan kenyataan, cara Saya baru saja baca. Let's agree not to touch on 3R. Kit Siang tells all parties. Ya, yeah, wow. Okay, saya... Yeah. saya... <laughs> saya rasa dalam hal macam ni walaupun Tan Sri Lim Kit Siang ni um, mungkin bukan kita punya favourite person uh, tapi apa yang dia cakap ni betul lah kalau apa yang dia maksudkan adalah untuk semua politician, termasuk anaknya sendiri saya harap dia tegur anak dia uh, sendiri juga kalau lah kalau dia maksudkan termasuk anaknya sekali then it's okay doesn't matter who says it if he says it right it's something we can support we can get behind yeah. Tan Sri Lim Kit Siang for the first time on Keluas Kejap <laughs> yeah. I think untuk piaran ni kami di Kelas Kecil harap anda semua tidak akan uh, mainkan isu 3R dengan ekstrim, of course. Dengan cara yang dengan cara terkait. yang ekstrim. Kalau nak bangkitkan soal uh, masalah kaum Melayu, masalah pendidikan ya. Chinese, masalah uh, ekonomi India dan sebagainya, saya rasa okay, hmm. that's fine. Macam apa ni yang dikatakan oleh uh, Anies Baswedan? Lah. Uh. Uh, dia kata kalau dia parti PAS, kalau dia tak boleh cakap isu 3R apa lagi yang dia nak cakap? Ekonomi kebajikan ya. semua tu. Actually betul apa lah, dia kata kan kerana part yang dia paling impresif. Masa dia part cakap awal. duniawi. Ha bila dia cakap hal duniawi, dia ejek kita duniawi ya. tapi bila dia cakap tentang KXP, tentang air, uh, Pulau Pinang, Kedah, part lah orang yang paling ya. impress sekali. Comment-comment uh, YouTube uh, yang Sanusi tu ya. bab dia cakap pasal 3R kurang sikit. Kurang, kurang sikit, sikit. sikit tapi ha. bab dia cakap pasal ha. duniawi. MB ya, <laughs> Ambizanusi dunia wish yeah. masih lagi matter dalam dalam politik yeah. PAS. Masih okay. so, lagi boleh jadi mainan. So watch what you say ya yeah, during PRN. <laughs> Kalau tidak kami dikuas sekejap we we'll call you out. Okay. <laughs> Shall on a lighter note? Yeah. Uh, sebelum kita tamat anything interesting movie ke buku ke yang uh, you baca recently uh, ataupun tonton. Yeah, so not so much buku movie tu boleh share dalam different episode but uh, since you brought it up ada satu clip video YouTube uh, dalam 30 40 minit. Uh, ada satu program yang dinamakan The Overlap uh, dihostkan oleh Gary Neville. Uh, ia adalah Gary Neville uh... Man United lah. Man United. Man Sebut lah. Okay, okay. okay. Uh, Gary Neville England. Uh, Yang <laughs> yang uh, interview lah. Dia basically football dan dia interview dengan pemain-pemain uh, bola sepak yang uh, sedia ada ataupun yang dah retire. Anyway, ni normal program. Cuma baru-baru uh, ini dia interview Dali Ali. Yeah. Dali Ali ni adalah pemain Everton sekarang bekas pemain Tottenham Hotspur. Uh, Spurs. Bagi mereka yang uh, tahu tentang bola sepak ataupun mengikuti akan tahu bahawa dulu satu ketika beberapa tahun dulu Dali Ali ni satu Pemain yang antara paling berpotensi Hebat, exciting Tetapi prestasinya merudum Dan ramai orang tanya kenapa Dalam interview ini dikongsikanlah latar belakang Dali Ali apa yang beliau hadapi sebagai Anak kecil, ada abuse dan uh, the substance abuse that he he is uh, going through now. atau substance addiction that he's is going through now. Satu sharing yang amat amat um, beremosi lah kalau he uh, broke down kan? He broke down. He broke yeah. down dia menangis sikit. Uh, dan jaranglah kita tengok interview begitu dalam konteks sukan dan bola sepak. Yeah. Cuma saya tertarik bagi mereka yang tak minat sangat pun dengan football, uh, ia satu contoh uh, cerminan bagaimana selebriti orang yang dikenali ramai juga mempunyai demons. Ataupun mempunyai masalah uh, peribadi uh, yang mendalam dan sejarah yang yang gelap. Uh, it's a very touching interview, I think. Um, hmm. And saya recommend siapa yang ada masa tengok setengah jam, 40 minit. The Overlap, uh, Gary Neville and uh, Dali Ali. Okay. KG? okay, Ya, yeah, uh, minggu lepas saya telah uh, pergi ke Pawagam hmm. uh, untuk uh, menonton uh, Police Evo 3. Ya. Yeah. Police Evo 3 Police Evo 3 ni Syaril Saya tahu Syaril Mungkin uh, kurang sikit Dari segi local film Police Evo 3 <laughs> Why ni Why do adalah... you have to take me, Shots at me <laughs> Police Evo 3 ni adalah Kita punya Local Bad Boys franchise lah yeah. Ataupun Little Weapon Franchise uh, Zizan Razak Dan juga Syai Sam uh, They play the two lead characters Two cops uh, Dan uh, Saya uh, You know I, I'm, a, I'm a fan of Police Evo mm -hmm. uh, The franchise uh, Dan this one Of course Uh, you know this. Basically, uh, the action. Basically, uh, the production uh, quality uh, was really good. Lah, was really good. I, I'd recommend you watching uh, Police uh, Evil 3. I won't mm -hmm. give it away. Uh, tapi saya lah, uh, tahap uh, mutu production uh, Storyline okay. uh, story Storyline storyline also mm -hmm. okay. Mm -hmm. Very good. Um, and realistic, uh, not realistic. Well I mean it's an action movie. Yeah. It's an action movie so yeah. even Hollywood action movie yeah. uh, you know kita, kita yeah. kena kena bagi uh, bagi ruang sikit lah dari segi uh, sama ada realistik ataupun tidak uh, dan uh, saya harap uh, Zizan akan uh, mempertimbangkan penglibatan saya dalam Police Evo 4 nanti. Kerja akan jadi apa atau tak apa? Huh? Mungkin ketua polis negara. Kenapa tak boleh jadi orang jahat? Oh, orang jahat boleh. Orang jahat boleh. Orang jahat boleh. Dia serah kepada Zizan <laughs> lah. Actor. Ya. Actor. <laughs> uh, dan uh, pada uh, hari Ahad yang lepas, syara, saya telah pergi ke satu konsert. Hmm. Uh, konsert. Uh, konsert nama konsert tu, Nusa Fest. Right yang telah menghimpunkan uh, beberapa artis, band, singer dan sebagainya. Uh, search ada Wings, hmm. ada. Uh, tapi saya pergi untuk set uh, Butterfingers. Sure. Uh, dan yeah. saya sempat juga uh, melihat. Uh, hujung set uh, band daripada Indonesia 420 uh, hmm. bagus juga uh, tapi uh, dah lama saya tunggu Butterfingers sebab sel selama ni Emmett uh, penyanyi Butterfingers pun berada di luar negara uh, dan saya sebagai generasi X yang telah membesar dengan Butterfingers memang nak tengok uh, the Butterfingers punya konsert hmm. uh, great concert and great to have Emmett back dia dah kembali ke tanah air dan. tapi KJ uh, uh, yeah. just, just nak celah Butterfingers ni They've played they, Every time dia uh, perform Kita macam anggap itu adalah performance Mungkin performance yang terakhir <laughs> Tapi dah dua tiga lah. Dia uh, buat performance-performance yeah. yang yeah. Uh, But always that, that's a good thing to have Sebab kita one harap. of the best bands Probably yeah. the uh, best band dan, that Malaysia has dan produced Ramai yang tak tahu sebenarnya uh, Perniagaan pertama saya adalah concert promoter Oh really? Ya yeah, pada tahun uh, 1995 Ya pada tahun 1995 saya telah uh, buat konsert uh -huh. di Pekedili uh, di Damansara Jaya. Oh, saya ingat uh, Piccadilly circus. No no no, Piccadilly KL. Uh, dia dia tea dance. Maksud kita panggil tea dance. Okay. Uh, dan saya telah tea bawa dance, oh? uh, tea dance ni uh, sebab kita tak boleh buat pada waktu malam, kita terpaksa buat pada waktu petang. Oh, uh, time tea time lah. Uh, tea time tea lah. Time. So, kita panggil tea dance. dance? Uh, tea kita panggil tea dance <laughs> okay. tapi sebenarnya adalah uh, it, it it's, it's a gig. Uh. Okay. It's a gig dan But ada tu tak ada license ke? Great <laughs> <laughs> area license. <laughs> Great idea, great idea. So, keuntungan pertama saya daripada konsert oh. tu lah Ada Butterfingers, ada band macam punk band Macam Splatters mungkin ada yang Gen X Saya masih lagi ingat Aishii. So, uh, konsert so Butterfingers tu memang bawa banyak uh, nostalgia uh, Bagi saya Wow, yeah. okay Ya, yeah. Okay. Yeah, no, I think saya, saya saya memang minat sangat dengan Butterfingers juga um, Walaupun umur kita mungkin sedekat berbeza Tapi saya old soul sikit Mm. Uh, so I always enjoy <laughs> earlier music. Yeah. Uh, yeah. I mean, I, I wish I could have gone there. That was uh, that was interesting. Uh, tapi bercakap tentang local music scene ni promoter ataupun Butterfingers dan sebagainya. Saya pun terbaca Muse akan datang. The the band Muse yep. is coming to Malaysia. Mm. Dan uh, the opening act will be Kyoto Protocol. Oh okay. Uh, your it, friend, isn't it? Yes. What? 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 So uh, satu lagi band Malaysia yang kita uh, surekan mm. untuk tatapan uh, orang ramai dan pendengar keluar sekejap Okay, great. Yeah, support local. Keluar sekejap.